Sekarang saya jemput Kementerian Kewangan. Tuan Yang Dipertua, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan bajet 2017 di Dewan Yang Mulia ini. Semua pandangan dan teguran dan cadangan yang diberikan oleh ahli-ahli yang berhormat berhubung perkara yang telah dibangkitkan berkaitan Kementerian Kewangan amatlah dihargai. Seramai 48 orang ahli-ahli yang terlibat dalam perbahasan menyentuh tentang Kementerian Kewangan. Tuan Yang Dipertua, izinkan saya memberi penjelasan ke atas beberapa perkara yang telah dibangkitkan di bawah tanggungjawab Kementerian Kewangan mengikut perkara-perkara ataupun isu yang telah dibangkitkan. Yang pertama, Tuan Yang Dipertua, saya ingin menjawab beberapa isu yang telah dikemukakan oleh Yang Berhormat Bukit Mertajam mengenai dakwaan beliau bahawa terdapatnya perbezaan maklumat ataupun anggaran bajet yang dinyatakan di dalam ucapan bajet 2017 oleh Yang Amat Berhormat Menteri Kewangan berbanding di dalam buku anggaran bajet 2017. Tuan Yang Dipertua, seperti mana ahli-ahli yang berhormat sedia maklum bahawa ucapan bajet 2017 merupakan ucapan dasar yang melibatkan perancangan dan pelaksanaan projek, program dan aktiviti kerajaan bagi tahun kewangan yang akan datang iaitu tahun 2017. Sumber pembiayaan bagi pelaksanaan perancangan kerajaan pada tahun akan datang boleh ditanggung melalui kumpulan wang disatukan atau entiti-entiti yang lain seperti Badan Berkanun Persekutuan dan syarikat milik kerajaan. Sekiranya pembiayaan tersebut adalah tidak daripada kumpulan wang disatukan, maka amount yang tidak perlu dinyatakan dalam anggaran perbelanjaan persekutuan yang dibentangkan. Sememangnya Yang Berhormat Bukit Mertajam mempunyai asas untuk mengemukakan beberapa isu anggaran perbelanjaan. Oleh sebab itulah, segala anggaran perbelanjaan yang telah dibentangkan dalam Dewan Yang Mulia ini telah dibuka oleh YB Tan Sri Yang Dipertua untuk diperbahaskan oleh ahli-ahli Yang Berhormat untuk mendapat penjelasan lanjut. Saya ingin menjelaskan 6 isu yang dibangkitkan oleh YB Bukit Mertajam mengenai pembentangan bajet ini. Yang pertama, beliau mengatakan bahawa Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia akan menyediakan RM1 bilion supaya liputan dan kualiti jalur lebar di seluruh negara mencapai 20 megabit sesaat. Sedangkan dalam muka surat 567 buku anggaran perbelanjaan persekutuan, hanya yang tercatat adalah 57.5 juta. Untuk pertahun Yang Berhormat, kerajaan menyediakan peruntukan ataupun development expenditure budget di atas 57.5 juta hanya meliputi penyediaan jalur lebar terhad di kawasan sekolah, komuniti setempat seperti di pinggir bandar, kampung, iaitu program tahunan sedia ada. Manakala peruntukan 1 bilion yang dinyatakan dalam ucapan bajet merupakan peruntukan yang disediakan oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia di bawah program pemberian perkhidmatan sejagat PPS atau Universal Service Provision Fund dan tidak melibatkan peruntukan kerajaan persekutuan. Oleh kerana itu, ia tidak perlu disenaraikan di dalam buku anggaran perbelanjaan persekutuan 2017 yang menggunakan wang daripada kumpulan wang disatukan. Projek jalur lebar tersebut merupakan inisiatif untuk meningkatkan liputan dan kualiti jalur lebar dengan penyediaan infrastruktur seperti kabel, pembinaan menara melibatkan teknologi fiber to the building dan sebagainya. Yang kedua, dalam ucapan bajet, 430,000 pendidik kita pula menerusi SKMM akan mendapat peruntukan sebanyak RM340 juta, iaitu peruntukan untuk tablet bantuan mengajar bagi memudahkan tugasan. Untuk pengetahuan Yang Berhormat, peruntukan sebanyak RM340 juta yang dinyatakan di dalam ucapan bajet tersebut merupakan peruntukan yang disediakan oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia iaitu melalui dana SKMM dan tidak melibatkan peruntukan kerajaan persekutuan. Oleh kerana itu, ia tidak perlu disenaraikan dalam buku anggaran perbelanjaan persekutuan kerana ia tidak menggunakan wang kumpulan wang disatukan. Ya, sila. Berkenaan dengan 1 bilion peruntukan untuk jalur lebar itu, kalau itu bukan daripada wang disatukan,
Dari manakah SKMM dapat wang tersebut 1 bilion ini? Meminta penjelasan. Terima kasih, Yang Berhormat. Untuk tahun Yang Berhormat, US fund, USP fund ini sekarang ini berada di SKMM sebanyak 7.8 bilion. Duit ini diperolehi daripada industri player. Mana mereka yang mempunyai lesen telekomunikasi ataupun menjalankan perniagaan telekomunikasi, mereka dikenakan 6% royalty dan royalty ini dibayar kepada SKMM untuk tujuan kita menggunakan duit ini untuk membina telekomunikasi infrastructure kepada kawasan-kawasan luar bandar dan juga underserved apa ni internet area. So that money is being used for specific for this purpose. Ada dua yang bangun. Bukankah duit tersebut tu pun dianggap sebagai hasil untuk kerajaan tu? Untuk pertama kali tidak. Kerana ini adalah spesifik untuk industri telecommunication. Begitu juga kalau kita tengok levy yang dikenakan dalam palm oil industry. Levy yang dikenakan kepada industri player dimasukkan khas untuk industri itu saja. Kemudian kalau kita tengok dalam independent power plant industri, mereka juga ada levy. Levy itu khas untuk membangunkan perkhidmatan elektrisiti kepada luar bandar. Dia tidak boleh digunakan untuk perbelanjaan lain. Ya, beruas. Terima kasih, Timbalan Yang di-Pertua. Saya nak tanya Menteri, ini bermaksud banyak lagi dana kerajaan yang dikutip tetapi tidak dimasukkan ke dalam wang yang disatukan. Dan kami sebagai ahli parlimen sangat khawatir kerana dengan adanya pembinaan East Coast Rail yang dikatakan mungkin memerlukan pinjaman 55 bilion. Adakah ia satu lagi dana berasingan ataupun kerana jumlahnya kalau kita baca boleh mencangkaui beratusan bilion. Kalau tidak diluluskan oleh parlimen, hanya kabinet yang membuat kelulusan, ini memang akan menjejaskan kedudukan kewangan negara. Boleh nak dapat penjelasan? Satu adakah minit. Ini satu polisi kerajaan baru supaya dana-dana yang dengan izin parallel fund yang daripada wang yang disatukan yang kita biasanya luluskan dalam Dewan Yang Mulia ini? Untuk utama wabi, kutipan dana yang menyebabkan spesifik industri untuk pembangunan sesuatu industri itu tidak dimasukkan dalam wang disatukan kerana wang-wang itu adalah untuk industri tersebut. Jadi soalan Wabi saya tak tahu apa maksud dia. Yang ketiga, saya juga ingin membetulkan apa ni pandangan dalam ucapan bajet juga menyediakan 30 juta ringgit untuk kaum wanita menjalani pemeriksaan mamogram dan juga mendapat suntikan imunisasi HPV secara percuma untuk mencegah kanser. Peruntukan bagi kedua-dua program tersebut yang bernilai 30 juta tidak adalah disediakan di bawah perkhidmatan am pembenaran seperti berikut. Muka surat 201, 30 juta itu sebahagian daripada 526 juta yang diperuntukkan. Kemudian yang keempat ialah isu yang dibangkit ialah mengenai peruntukan kampung baru. Untuk ketahuan Yang Berhormat, kerajaan telah dalam budget speech kita telah memperuntukkan sebanyak 50 juta bagi pembangunan kampung baru. Yang perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat ialah Yang Berhormat mendakwa terdapat perbezaan di antara teks ucapan Yang Amat Berhormat Menteri Kewangan dengan buku bajet. Peruntukan untuk kampung baru yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri adalah tidak selari dengan yang terkandung dalam buku belanjawan. Untuk pertahun Yang Berhormat, peruntukan bagi program kampung baru berikut disediakan di bawah Jabatan Perdana Menteri adalah sebanyak 48 juta dan selain itu sebanyak 2 juta bagi diperuntukkan di bawah perkhidmatan am pembendaraan dan akan disalurkan mengikut prestasi dan keperluan sebanyak 2 juta, jadi jumlah dia 48 juta. Dan jumlahnya adalah 50 juta.
Yang kelima, yang berhormat juga membangkitkan bahawa isu tentang bantuan golongan pesawah padi, di mana kerajaan membutuhkan dalam ucapan bajet oleh Yang Amat Berhormat Menteri Kewangan, kerajaan membutuhkan 1.3 bilion ringgit untuk subsidi harga padi, benih padi dan baja padi termasuk padi bukit. Yang Berhormat mendakwa hanya diperuntukkan 690 juta sahaja. Untuk pertahuan Yang Berhormat, peruntukan bagi program subsidi insentif bekalan berkaitan padi sebanyak 1.3 bilion diperuntukkan kepada Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani di bawah perbelanjaan mengurus seperti berikut. Dalam buku anggaran perbelanjaan persekutuan muka surat 255, Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani ada tercatat subsidi sebanyak 300 juta harga padi, baja padi 300 juta, benih padi 50 juta, baja padi bukit 40 juta dan insentif pengeluaran padi 400 juta. Jumlah keseluruhan 1 bilion 90 juta. Selain itu, sebanyak 210 juta lagi diperuntukkan di bawah perkhidmatan am perbendaharaan dan akan disalurkan mengikut prestasi dan keperluan, iaitu sebanyak 210 juta di bawah perkhidmatan am perbendaharaan B11. Jadi kedua-dua jumlah ini adalah 1.3 bilion. Ya, Batu Kawan bangun. Belakang, Batu Kawan. Ya. Ya, sila Batu Kawan. Terima kasih Tuan Speaker, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Menteri, tadi saya mendengar dalam ucapan Yang Berhormat Menteri bahawa scan-scan telah diperuntukkan untuk mamogram dan vaksin HPV untuk wanita. Tapi saya nak semak di sini, kenyataan Menteri ini daripada teks ucapan Yang Amat Berhormat Pekan merangkap Perdana Menteri dan Menteri Kewangan ataupun ianya termaktub dalam buku Belanjawan 2017. Saya tanya di sini kerana Yang Berhormat Bukit Mentajam tiada di sini dan beliau bangkitkan dalam Dewan Yang Mulia ini mengapa teks ucapan Yang Amat Berhormat Pekan lain daripada apa yang terkandung dalam buku. Jadi memandangkan jawapan Menteri adalah berkaitan dengan apa yang dibawa oleh Bukit Mentajam, saya ingin mendapat penjelasan di sini. Sekian, dah jawab ni Yang Berhormat. Saya dah jawab tadi ni. Yang Berhormat pun saya repeat. Walau bagaimanapun saya repeat balik, sebenarnya 30 juta tu ada dalam dalam perbelanjaan buku ini. Mungkin dia cari dekat Kementerian Wanita. Dia sebenarnya anda dalam Kementerian anda perbendaharaan peruntukan khas untuk program-program yang saya sebutkan tadi. Bawah perbendaharaan. Ya. Yang Berhormat okay, Menteri boleh tolong ulang buku surat berapa tadi Yang Berhormat Menteri? You tengok. Yang Berhormat Menteri boleh tolong ulang muka surat berapa? Yang Berhormat Kuantan. Muka surat, berapa? Sebab saya cek surat 267 tadi di kementerian lain. Yang Berhormat Batu Kawan Kuantan. Biarlah kita ada tertib ikut peraturan. Buku anggaran perbelanjaan persekutuan muka surat 201 anda Kementerian Perkhidmatan Am Perbendaharaan B11. Di dalam tersebut, daripada 526 juta itu, ada 30 juta dalam itu untuk program mamogram dan juga suntikan imunisasi HPV. Saya pergi terusnya. Ya, Ratau Panjang bangun. Ya, saya sedikit saja. Satu ya. Terima kasih, Datuk Seri Speaker dan Muhammad Menteri. Saya ingin menyentuh tentang bantuan kepada petani, bantuan baja padi, benih padi dan Menteri menjelaskan 1.3 bilion peruntukan. Cuma saya ingin penjelasan, di sini jelas membuktikan bahawa duit yang membiayai baja padi untuk diberi kepada petani adalah duit kerajaan, duit rakyat, duit bajuka rakyat. Tetapi baja padi yang dibekalkan dicapkan dengan cap dacing. Ini persoalannya. Ini bukan duit BN. Jadi saya ingin mempolitikkan. Jadi maknanya ini adalah satu mengelirukan rakyat seolah-olah ini adalah duit BN, sedangkan jelas Menteri menjelaskan duit ini adalah duit rakyat, daripada cukai rakyat, daripada hasil rakyat. Minta penjelasan. Yang Berhormat, saya ambil maklumlah pandangan. Lembut. Saya nak teruskan Perbadanan Tabung Pembangunan Kemahiran. Ya, Beruas bangun lagi. Ya, Beruas.
Terima kasih Dato' Sri, Tim Melayu Speaker. Kalau tak dapat, mungkin kalau boleh bagi jawapan bertulis, kerana saya sangat khawatir tentang jawapan yang telah Menteri berikan tadi berkenaan dengan parallel fund. Kerana di bawah Perlembagaan Persekutuan, Perkara 96 mengatakan dengan izin, no tax or rate shall be levied by or for the purposes of the Federation except by and under the authority of federal law. Jadi kalau kutipan tentang industrial player semua ni merupakan satu kutipan wang, bagi saya itu melanggar undang-undang. Kerana semua wang mesti dikutip dan dimasukkan ke dalam wang yang disatukan di bawah Perkara 97. Jadi kalau boleh, niat saya hanya mendapat penjelasan, kerana terlalu banyak dana-dana luaran yang dikutip ini mungkin melanggar undang-undang. Terima kasih. Kita akan reply you in writing, tapi dari segi prinsipal ya, that clause is actually for the tax. This is levy. That's not tax. Anyway, we reply you nanti. Okay, nombor 6. Ya, batu kawan bangun lagi. Ya. Terima kasih Tuan Speaker. Maaf Menteri, muka surat 201 tidak menyatakan apa-apa mengenai vaksin HPV atau mamogram. Jadi saya nak dapat pengesahan sebab saya simak. Dalam 526 tu, dalam tu ada 30. Takkan kita nak list semua dalam tu. Dia dalam tu ada 526 tu ada 30 juta diperuntukkan dalam 526. But tadi Menteri kata ada dalam muka surat 201. Ya memang ada lah, 526. That's what but my reply. But it's not here. That's what my reply. I said is dalam peruntukan tersebut ada 526, 30 juta ada dalam 526. That dengan izin Menteri, these are important things that should be spelled out, not put and said it is here, it is there. You know? Next time nanti kita beli sayur dan ikan pun kita kena detail lah. No, this is important for women. It should be spelled out properly. Yeah, that's the reason why it's covered in the budget speech. If it's not important, how can it cover in budget speech? It should stand alone by itself, not just be parked under something that is elusive like this. How can you say parked under something? It's perbandaraan. It's MOF. It's not there. It's not parked under personal. You say 201. It is not there. Yeah. Okay. With all respect, that's it. Yeah. Saya juga ingin memperbetulkan tentang perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Bukit Mentajam, bahawa dalam budget speech ada menyatakan 360 juta ringgit bagi perbadanan tambung pembangunan kemahiran. Yang Berhormat mendakwa bahawa hanya diperuntukkan 55 juta sahaja. Untuk tawan Yang Berhormat Bukit Mentajam, tak apa, I want to put on record and answer so that he knows, because he brought this subject and then he was asked to leave the Dewan. So I just want to make sure that, you know, kalau dia balik nanti besok, kalau dia tak, he's not satisfied with my answer, I can give him personal tutorial for this. No problem. Untuk peruntukan bagi program perbadanan tambung pembangunan kemahiran sebanyak 360 juta diperuntukkan kepada Kementerian Sumber Manusia di bawah perbelanjaan pembangunan seperti berikut. Buku Anggaran Perbelanjaan Persekutuan, muka surat 544, Kementerian Sumber Manusia, P46, Butiran Projek 00600, Kemajuan Guna Tenaga Manusia, peruntukan 360 juta iaitu sebahagian daripada 376.8 juta ada di dalam tersebut. Peruntukan ini disediakan bagi pengendalian latihan TVET di seluruh negara di bawah perbadanan tabung pembangunan kemahiran. Peruntukan 5.5 juta yang dinyatakan itu adalah merupakan perbelanjaan operasi tahunan seperti di bawah 060100. Tuan Yang Ketua, saya juga ingin menjawab soalan-soalan yang dibangkitkan mengenai hutang negara oleh YB Jasin, Taiping, Kapar, Pandan, Rantau Panjang, Kuala Krai, Taiping. Hutang yang dibuat oleh Kerajaan Persekutuan adalah bertujuan bagi membiayai defisit berikutan kekurangan hasil bagi menampung perbelanjaan kerajaan. Pinjaman yang dibuat adalah khusus untuk menampung perbelanjaan pembangunan sahaja. Oleh yang demikian, sekiranya kedudukan defisit berterusan, Kerajaan Persekutuan perlu membuat pinjaman bagi menampung perbelanjaan pembangunan dan seterusnya hutang juga
akan meningkat. Paras hutang kerajaan persekutuan berbanding KDNK kekal terurus pada 53.2% daripada keluaran dalam negeri kasar KDNK pada akhir Jun 2016, iaitu sebanyak 655 bilion daripada 655 bilion 95.5% adalah domestic debt dan 4.1% adalah pinjaman luar negara. Pembayaran hikmat hutang dibuat berdasarkan kepada jadual yang telah ditetapkan oleh pemegang bond, suku serta pemberi hutang yang lain. Sepanjang tahun 2016, sejumlah 26.6 bilion diperuntukkan bagi pembayaran kupon bond dan suku atau meliputi 12.9% daripada jumlah perbelanjaan mengurus. Bayaran khidmat hutang telah dikategorikan sebagai item tanggungan. Ini bermakna bayaran khidmat hutang perlu didahulukan berbanding lain-lain komitmen kerajaan yang tidak dikategorikan sebagai tanggungan. Setakat ini, kerajaan tidak pernah gagal untuk membiayai bayaran khidmat hutang. Untuk maklumat ahli yang berhormat, jumlah jaminan yang diberikan oleh kerajaan sehingga Jun 2016 adalah sebanyak 180.9 bilion ataupun 14.7% daripada KDNK. Jaminan tersebut diberikan terutamanya kepada entiti awam yang melaksanakan projek infrastruktur seperti dana infra, pasarana, MRT, Bunodam dan sebagian daripada strategic investment. Bagi memastikan paras hutang adalah terkawal dan terurus, tidak melebihi 55% daripada KDNK, beberapa langkah kawalan berikut sedang dilakukan oleh pihak kerajaan. Memastikan perbelanjaan mengurus sentiasa dibiayai melalui hasil negara dan seterusnya memastikan sebahagian daripada hasil negara tersebut dapat menampung sebahagian perbelanjaan pembangunan. Mengawal perbelanjaan dan memastikan peruntukan dibelanjakan dengan berhemah, cekap dan berkesan serta memberi penekanan kepada outcome bagi mengelakkan pembaziran. Pinjaman kerajaan adalah semata-mata untuk membiayai perbelanjaan pembangunan. Pinjaman ditumpukan kepada perbelanjaan pembangunan bagi projek-projek berimpak tinggi yang akan memberi pulangan kepada negara dan rakyat dalam tempoh jangka masa panjang. Meneruskan dasar semasa kerajaan dalam mengutamakan pinjaman dalam negeri yang tidak menyebabkan inflasi dengan mengambil kira mudah tunai yang tinggi dan kos pinjaman yang lebih murah. Jaminan kerajaan pula hanya diberikan kepada projek nasional strategik, projek sosial dan infrastruktur yang memanfaatkan rakyat secara keseluruhan dan memacu pembangunan ekonomi. Seterusnya, saya juga ingin menyentuh soal Taiping dibangun. Yang Berhormat Menteri, terima kasih atas jawapan kerana tadi Yang Berhormat Menteri jawab soalan saya yang berkaitan dengan hutang negara. Yang Berhormat Menteri memandangkan hutang negara semakin menggunung jika dibandingkan pada zaman Dato' Sri Anwar Ibrahim sekat 98 bilion. Sekarang jumlah hutangnya lebih kurang telah meningkat 10 kali ganda, 655.7 bilion dengan hutang jaminan 870 bilion. Memandang hutang begitu tinggi, soalan saya nak amat menarik yang saya nak tanya adalah mengapakah kerajaan masih lagi memberikan status pengecualian cukai seramai sepanjang 10 tahun untuk syarikat 1MDB. Ini bermaksud 1MDB, apa manfaatnya, sumbangannya kepada rakyat dan negara? Mereka mengapa syarikat ini tidak bayar cukai? Itu saya nak tanya, nak tahu. Seluruh rakyat pun mahu tahu. Mengapa 1MDB skandal terbesar kewangan dunia tidak perlu bayar cukai? Rakyat perlu bayar GST. Sekian, terima kasih. Terima kasih, YB. Sebenarnya dalam pelaburan negara kita, apabila kita berbuat sesuatu pelaburan yang strategik, bukan saja 1MDB, banyak lagi syarikat-syarikat yang membawa pelaburan strategik, kita bagi dia tax exemption on certain period of time. Not all, not permanent, not perpetual, certain period of time. So, 1MDB at that material time, mula-mula diwujudkan adalah merupakan sebuah syarikat yang strategik pada ketika itu untuk membangunkan kawasan-kawasan tanah yang tidak dapat dibangunkan oleh syarikat tempatan kerana kos yang diperlukan begitu banyak. Tetapi dia bukan hanya saja kepada syarikat 1MDB kerana banyak syarikat-syarikat lain yang datang atas tiket strategic investment, kita bagi tax exemption untuk certain period of time. Some of them get 5,
some of them get 10. Ya, Yang Mohd Jassin bangun. Terima kasih Tuan Ketua, terima kasih Yang Mohd Menteri. Sebenarnya hutang negara pada ketika ini adalah tujuan untuk pembangunan yang boleh menjana pendapatan untuk kita servis balik hutang kita ini. Tapi saya nak minta pendapat pada Menteri, kerana banyak daripada hutang-hutang kita yang kita buat ni adalah hutang daripada off budget. Jadi ini sebenarnya kalau kita sebut di satu sini macam MRT, macam Pan Borneo. Kerana ini adalah sebenarnya off budget yang sebenarnya kita tidak ada self financing. Kerana kita takut nanti exposure kita akan terlalu besar dan mengakibatkan defisit kita akan terus melebar. Terima kasih. Saya bersetuju Yang Mohd Jassin. Sebab apabila kita buat penyamak off budget ni, we need to manage. Kalau kita tak manage, nanti dia akan datang the maturity all at one go, then we will not be able to, kita mungkin tidak boleh dapat mengatasinya. Tetapi untuk pengetahuan Yang Berhormat, setakat hari ini, semua hutang-hutang yang kita beri melalui off budget ini, kita masih belum pernah lagi berdepan dengan masalah. Dan tambahan lagi, walaupun dia on budget, tetapi investment ini dia create asset to the government also, ataupun syarikat-syarikat yang telah kita laburkan. Yang Mohd Menteri, ada tiga yang bangun, yang mana satu, lima yang bangun. Boleh, Datuk. Rantau panjang. Sila. Terima kasih, Datuk Seri Yang Dipertua. Terima kasih, Yang Mohd Menteri. Kita memahami apa yang disebut oleh Yang Berhormat berkaitan dengan keadaan kadar hutang negara kita sudah mencapai 53.2% daripada KDNK. Tetapi kalau kita teliti, sebenarnya hutang negara kita sudah mencapai 55% daripada KDNK. Bagaimana kita tengok dalam report buku ekonomi yang dibentangkan kepada semua ahli parlimen, di mana pada 1 Januari 2016, bahagian pinjaman perumahan pemdaharaan telah dikoperatkan yang dikenali sebagai lembaga pembiayaan perumahan sektor awam, di mana langkah ini adalah untuk mengurangkan hutang kerajaan persekutuan yang berjumlah sebenarnya 1.8% daripada KDNK pada awal 2016. Jadi kalau kita campur sebenarnya 1.8% daripada KDNK campur dengan hutang yang ada sekarang 53.2, bermakna 55% daripada KDNK. Jadi kita jangan rasa kita dalam keadaan yang selesa, kita sangat terbeban. Dan saya ingin tahu jauh mana tindakan untuk memastikan tidak ada kementerian yang berbelanja melebihi daripada bajet. Daripada laporan audit yang kita pantau, terlalu banyak kementerian yang berbelanja melebihi daripada peruntukan yang diperuntukkan. Minta penjelasan. Saya ambil maklum, Yang Berhormat. Itu juga adalah merupakan concern oleh kerajaan supaya kita pastikan bahawa perbelanjaan kita ini terkawal dan pinjaman kita juga terkawal. Untuk menjawab soalan Yang Berhormat mengenai pinjaman perumahan ini, ini adalah sebenarnya perancangan sejak dari dulu lagi. Kita merasakan bahawa pinjaman-pinjaman yang dibuat oleh individu-individu yang bekerja dalam kerajaan, kalau lebih elok dia mengambil pinjaman di luar dan kerajaan boleh bagi dia fasiliti, tetapi dia ambil di luar daripada kerajaan. Kerana apabila dia berhenti kerja, dia boleh teruskan pembayaran dia dengan institusi-institusi yang kita pinjam selepas itu. Ya, Wangsa Maju dan yang lain bangun. Terima kasih. Terima kasih. Ya, Wangsa Maju. Terima kasih Dato' Speaker dan terima kasih Yang Berhormat Menteri. Tadi saya dengar tentang perkara ini off budget loan. Saya cadangkan kerajaan mempertimbangkan tiap-tiap tahun, dua kali satu tahun, laporkan ini off budget loan jumlah kepada parlimen. Terima kasih. Saya ambil maklum dan kita akan maklumkan kepada Yang Berhormat. Ya, bayang baru. Terima kasih Menteri, terima kasih Tuan Yang Berhormat. Saya ingin maklum kepada Menteri bahawa saya buat sedikit research lah tentang apa off budget loan yang tadi Menteri juga lahirkan kekhawatiran tentang off budget loan. Dan di bawah Perdana Menteri, sebenarnya hanya rail project, railway project seperti MRT, LRT dan juga East Coast Rail dan juga HSR. Kalau semua projek ini dilaksanakan, kerajaan atau Malaysia
perlu mengambil 184 bilion ekstra untuk menampung semua real projek yang di bawah Menteri Kewangan, Kementerian Kewangan. Ini amat membimbangkan kerana 184 bilion ni adalah bersamaan lebih daripada contingent liability daripada kerajaan sekarang. Dan looking at the track record of real project seperti LRT, dulu LRT memang kerajaan kena bail out daripada semua projek-projek rail termasuk LRT termasuk monorail, semuanya terpaksa diambil balik oleh kerajaan oleh prasarana. So this is a very worrying trend dan saya ingin ingatkan kepada is 184 billion. Terima kasih. Ini contingent liability. Yang Mohd, kalau Menteri tidak beralah mana tak benarkan. Sila. Terima kasih. Ini berkaitan dengan contingent liability yang saya difahamkan daripada Menteri Kewangan sebelum ini. Apabila kita soal hutang kerajaan persekutuan sebahagian dan contingent liability sebahagian yang lain. Yang contingent liability ini oleh kerana contingent liability ini ada garanti, ada pulangan, ada aset yang boleh memberi backup kepada contingent liability. Jadi ini tidak menjadi beban kepada hutang keseluruhan kerajaan persekutuan. Akan tetapi, kalau kita lihat, misalnya kalau tadi sebab soal MRT, MRT ini di bawah dana infra. Ada pulangan daripada MRT yang boleh menanggung contingent liability tersebut. Tetapi bagaimana dengan Pen Borneo? Dari manakah pulangan daripada Pen Borneo itu yang boleh menanggung contingent liability untuk Pen Borneo kalau apa yang disebutkan Pen Borneo itu adalah off budget expenses? Minta penjelasan. Terima kasih. Yang Berhormat, I think kalau kita tengok perbelanjaan infrastruktur ini, dia terbagi kepada dua. Satu, infrastruktur yang dibiayai off budget, iaitu kita mempunyai business model yang kita boleh collect over the period of time and then we extend the loan instead of 10-15 tahun, dia jadi 20-30 tahun. These are long term asset. Where if you don't build now, mungkin hari ini kita build harga dia 10 billion, tapi kalau kita tunggu duit kita ada, mungkin by the time you have the money, that the cost to build is 30-40 billion. That's why we do it now. Lagi satu model ialah memang kita kena buat infrastruktur ini untuk rakyat dan kita tak ada collect duit daripada dia. Tapi apa yang kita buat, kita pinjam dulu tetapi setiap tahun kita akan allocate amount of money untuk bayar loan tersebut. That is because business model untuk build the infrastructure, dia tidak ada income daripada itu. Tapi kalau dia ada toll, then kita tak payah. Maknanya dia boleh collect daripada toll tersebut untuk bayar long term. But we need to stress the principle. That is the concept of building the infrastructure. But tanggungjawab untuk membina infrastructure ni is actually tanggungjawab kerajaan. That's the concept of apa ni kita bagi. Yang kedua, saya nak tekankan bahawa walaupun dia off budget, tetapi kerajaan is very careful to give this GG. Kalau kita bagi government guarantee ni, kalau kita tak entiti tak boleh bayar, kita kena bayar. That is the punya model. Tapi that's the reason why kita tak bagi tentu pasal. Tapi dalam masa yang sama, saya nak beritahu, ada juga entiti-entiti kerajaan yang kita bagi yang dia bagi multiplier effect to the economy. Saya tengok macam kita bagi garanti kepada Khazanah 20 bilion. Aset dia sudah ada 100 bilion. So, kita kena tengok bukan semua kita bagi yang akhirnya kerajaan kena bayar. Macam TNB dulu kita bagi, awal-awal dulu kita bagi guarantee, government bagi guarantee, but today they are independent. But without that guarantee last time, mungkin TNB tak boleh berada dalam size yang sekarang ini. Jadi konsep guarantee ini kita kena tengok. Yang kedua, kadang-kadang kita merasakan bahawa kalau sesuatu entiti ataupun business model yang kita bawa keluar daripada kerajaan itu, dia ada dua keuntungan yang kita boleh dapat. Pertama, kita boleh bring the talent masuk tanpa mengikut struktur kerajaan in terms of bayar talent tersebut. Yang kedua, keputusan dibuat lebih pantas. Tapi apa yang perlu kita tekankan ialah kita mesti mengawal off budget ini. Ya, ada dua yang bangun, yang mana satu, Yang Mohd Menteri. Shalom.
Baik, terima kasih. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya agak tertariklah juga dengan penjelasan yang diberikan oleh Menteri berhubung dengan off budget finance apa ni off budget punya apa ni expenditure dan garanti ya yang telah dijelaskan. Saya tertarik bahawa dalam salah satu ayat yang dikeluarkan ialah bahawa bila ianya off budget maka kita tak perlu nak kawal sangat ya. Berbanding dengan yang mana yang on budget ya, yang mana yang dari segi dia punya bayaran semua dapat kita kena perform mengikut satu jadual yang tertentu dan sebagainya. Tapi yang mana yang off budget punya ada sedikit freedom ya. Tak perlu kita nak seolah-olah lah implikasinya seolah-olah tak perlu nak nak kawal dan sebagainya. Dan saya cukup faham lah apa yang dijelaskan oleh menteri berhubung dengan khazanah, berhubung dengan TNB yang mana kita semua setujulah yang merupakan satu tindakan memberikan garanti yang cukup wajar dan telah terbukti ianya merupakan satu tindakan yang baik dan bijak ya. Walaupun ada beberapa isu tentang ketelusan yang masih perlu diperbaiki, tetapi kita boleh terima ya model business model yang sebegitu rupa yang jelas di mana duit pelaburan yang nak diletak, di mana akan datang pulangannya dan sebagainya ya. Tetapi yang kita nak tahu ya, yang satu dunia nak tahu, bukan sekadar rakyat Malaysia nak tahu. Ya, ialah tentang off budget expenditure, jaminan dan garanti yang menteri sendiri sebut dengan jelas akhirnya kita kena bayar kalau tak perform, iaitu berhubung dengan 1MDB ya. Lalu ini yang semua nak tahu, tetapi hingga hari ini menteri sendiri tidak sanggup untuk memberikan penjelasan. Dan apabila dikatakan bahawa garanti-garanti ini tidak akan diberi dengan sewenang-wenangnya, saya rasa isu 1MDB itu adalah cukup jelas bahawa ianya telah diberi dengan satu kaedah dan pendekatan yang menteri sendiri dulu sebut wrong business model. Ya. Ini saya harap bahawa menteri boleh memberikan penjelasan ya, supaya meyakinkan kami baliklah. Ya, bahawa yang dikatakan jaminan-jaminan yang tak diberikan dengan sewenang-wenangnya sebenar-benarnya tidak berlaku. Okey. Terima kasih. Waalaikumsalam. Saya dah beritahu bahawa banyak jaminan-jaminan diberi ini kepada strategic investment, infrastructure, strategic business yang kita buat. Dan pada mulanya tadi sebelum Syahlam masuk, saya dah cerita benda ni bahawa 1MDB ini dulu mula-mula diwujudkan adalah strategic investment. Strategic investment. Nanti dulu duduklah dulu bagi apa jawab. Saya ada bila menteri sebut tu. Saya ada. Bukan saya tak ada. Jadi saya ada. Tak payah tanya lagi. Tapi menteri sebut gitu je. Strategic investment apa dia? So strategic investment iaitu saya ada satu topik 1MDB ni nak jawab. Kejap lagi. So nanti lah, jangan kacau ni. So jadi apa yang saya nak tekankan? Bila kita cerita pasal strategic investment ni, dia bukan semua strategic investment ni 100% will be successful. Saya bagi contoh. Pewajar. They fail. How many billion we write off? But saya nak beritahu tidak semestinya oleh kerana pewajar tu kita write off, therefore yang lain semua kita boleh ram. No, that's wrong. Tapi apa yang saya nak tekankan ialah kita kena terima hakikat bahawa bila kita cerita pasal strategik ini dan lepas tu kita tengok dari segi implementation. Yang itu saya nak komen balik, yang saya sebut tiga benda tu itulah dia. Iaitu wrong business model, apa ni weak management and poor governance. That one I consistently said. Saya make it very clear, but as at today this is perkara yang kita akan handle. Boleh. Okey. Ucapkan terima kasih menteri timbulkan isu pewaja ya. Tetapi paling kurang pewaja tu dia ada dia punya apa ni market sector yang tertentu yang ingin diusahakan ya. Into heavy industry, into ada, into steel,
dan sebagainya. Boleh menteri tolong beritahu MDB ni apa? Apa yang dia nak buat? Paling kurang proton. Betul. Rugi. Ya, yeah, is something which is costing the country. Rakyat kena biayai. Tapi paling kurang dia ada satu benda yang jelas. Okay. Apa return daripada 1MDB? What do you want to expect? Okay. What do you want to get? Yang mana dapat jamin berbilion-bilion, tapi akhirnya satu benda pun tak ada. Saya ada satu segmen 1MDB. Kemudian, bagi kita cerita yang lain dulu. Ha? Cukuplah, ini tak boleh never end. Okey. Ada lagi? Okey. Ya, yang mana satu? Selayang. Sebelum tu saya nak sebut juga lah ya. Pewaja ke, dan proton ke, yang BN juga. Sebelum juga. Soalan tadi ditanya, Berhormat Menteri berkata tentang off budget. Cara ialah kawalan. Dan saya setuju. Kawalan itu memang penting. Adakah Yang Berhormat setuju bahawa perkara ini dibawa ke parlimen supaya semua di dalam dewan ini mengetahui apa governance-nya, apa kawalannya supaya kita dapat menunaikan tanggungjawab kita. Untuk ketahuan Yang Berhormat, I think kita memang tiap-tiap tahun kita laporkanlah untuk projek-projek statik yang mendapat governance. Kita tidak pernah suruh soal garanti yang kita beri kepada mana-mana syarikat. Tidak ada satu pun syarikat yang bila kita bagi garanti, kita suruh. Kita kuat terbuka on this. Kita akan tanya. Okay. Alright? Ya, beruas. Terima kasih, Dato' Sri Timbalan Yang di-Pertua. Saya nak tanya Menteri. Daripada 143 bilion projek yang dikatakan telah ditandatangani MOU ke perjanjian dengan pihak negara China dan syarikat-syarikat di sana, berapakah antara syarikat projek-projek ini diberi keistimewaan, dikecualikan daripada cukai dan juga GST? Dan kerana kita memerlukan pendapatan untuk negara kita dikatakan setiap tahun defisit, adakah benar mereka ini juga projek-projek strategik yang akan diberi keistimewaan, dikecualikan cukai? Kerana kalau kita nampak syarikat besar daripada negara China pergi Johor membina projek-projek, mereka dikecualikan daripada syarat-syarat yang dikenakan ke atas rakyat Malaysia sendiri untuk membina rumah mampu milik atau rumah murah, kerana maksudnya mereka tidak menjalankan social duty untuk membina rumah yang mampu milik, tapi mereka mengaut untung. Adakah syarikat-syarikat ini datang mengaut untung saja, kita berikan keistimewaan dan akhirnya rakyat sendiri tidak dapat bertanding dengan syarikat-syarikat dari negara China kerana mereka diberikan keistimewaan? Terima kasih, Wabi. Untuk pertama, Wabi, perkara yang Wabi bangkit ini sebenarnya saya tidak ada maklumat detail kerana saya tidak terlibat secara langsung. Tetapi ini sekarang masih dari peringkat awal di peringkat EPU, Economic Planning Unit. By the time I get more detail, I will share with you. But certainly, kalau saya punya pandangan bahawa mana-mana syarikat yang datang kepada negara kita ini, mereka tidak boleh dikecualikan daripada tax, mereka kena bayar GST, mereka kena bayar corporate tax. That is always kita punya guiding principle untuk pastikan dia bayar. Yang Berhormat Menteri, sedikit. Terima kasih, Dato' Speaker. Tanya. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Tadi Yang Berhormat Menteri sebut adalah dasar kerajaan. Mana-mana pelabur asing yang masuk melabur di Malaysia wajib untuk membayar cukai termasuk GST. Di depan mata kita ada satu klasik kes, iaitu di mana kes Bandar Malaysia, di mana 60% telah dijual kepada syarikat China. Ya, Yang Berhormat Perdana Menteri telah pun membuat pengumuman di mana pembangunan di 1MDB di Bandar Malaysia 10 tahun tidak bayar, tak perlu bayar income tax. Pembelian hartanah di sana dikecualikan RBGT 8 tahun. No income tax, no RBGT. Apakah keistimewaan dan pengecualian? How to justify this? Terima kasih, Wabi. Untuk pertanyaan Wabi, Bandar Malaysia kita anggap sebagai satu strategic location. A strategic location di mana gross development value of syarikat ini dijangkakan 150 billion. Apa yang kita buat ialah
Untuk master developer, kita bagi supaya mereka boleh bawa investor datang melabur. Sebab kita tahu pasaran kita untuk 30 million population, dia tak boleh take the GDP of 150 billion. So that's reason why dalam Kuala Lumpur ni kita bring investors untuk build dan take. Yang Berhormat Menteri, saya suka Yang Berhormat Menteri kerana terang-terang jawab, terus terang. Kedudukan strategik. Maka saya bagi contoh. Kedudukan strategik Bukit Bintang City Center milik UDA Holding sekarang dibangun oleh Eco World. Mengapa itu kedudukan strategik tidak dikecualikan cukai? Mengapa 1MDB dikecualikan cukai? Ada udang ke ketam di sebalik batu? Itu rakyat mahu tahu. Untuk pertawan, Babi, untuk pertawan, kalau kita lihat pada mula-mula syarikat 1MDB mendapat tanah tersebut, TRX, 1MDB, Bandar Malaysia, pada mula-mula, sebelum kita ada masalah, memang dia telah diberi a strategic incentive. Jadi apabila dia datang, bila syarikat lain datang joint venture untuk buat projek tersebut kerana 1MDB tak mampu buat waktu ketika itu, maka insentif itu pergi kepada syarikat tersebut. Tetapi apa yang saya nak tekankan, bahawa 150 bilion over the period of 15 years, kalau kita tak bawa investor datang, there is no way kita boleh mencapai projek yang sebegitu besar. Dan kedua, tempat ini juga menjadi tempat yang strategik kerana dia merupakan stesen utama kita punya high speed rail pada masa akan datang. Yes, UDA saya tidak nampak bahawa Puduja itu dia strategik, tapi strategik dari segi keliling semua dah ada development. Keliling semua dah ada development. A matured area, Bukit Bintang. You don't need to give incentive for people to come to Bukit Bintang. Okay. Baik. Terima kasih. Gross development board value? Tak. Yang Bandar Malaysia. Ya. Tadi Menteri jelaskan bahawa memang kita kena beri insentif, memang dia punya gross development value 150 bilion, tak mungkin kita boleh buatkan sendiri dan sebagainya. Okeylah, okey. The question is, bila diorang ni datang, the incentive that you are offering is obviously the profits. And the profits that you are providing them, maaf saya tukar channel bahasa Malaysia pula. Ya, yang keuntungan yang digunakan untuk mendapatkan pelaburan ini merupakan satu jenis keuntungan dan pelaburan yang begitu menarik yang menyebabkan mereka datang kerana mereka boleh dapat keuntungan yang besar dan akhirnya ianya akan menyebabkan syarikat-syarikat tempatan sendiri tak boleh bersaing apabila pembangunan yang dilakukan oleh pemaju-pemaju tempatan. Semua kena bina rumah mampu milik. Kena ada low cost. Ya? Buat daripada 60%, 40% kena low cost dan sebagainya. Lah. Macam-macam guideline. Tetapi kita buka kawasan yang strategik ini tanpa apa-apa halangan. Seolah-olah kita seronok orang luar mendapat keuntungan yang berlipat kali ganda. Tetapi berlipat kali ganda keuntungan yang dibawa luar. Yang dibawa luar. Ini apa menteri ni? Datuk Speaker. Ya, apa punya menteri ni? Nak jawab bangunlah. Kita sanggup keuntungan dibawa peraturan luar negara. Tetapi keuntungan yang sama kita tak sanggup berikan kepada syarikat-syarikat tempatan. Peraturan mesyuarat apa yang Mohd sekejap 36 yang mengelirukan. Saya nak bagi sedikit penerangan. Dah banyak kali pihak pembangkang mengelirukan rakyat dengan mengatakan 36 yang Mohd, yang Mohd Speaker, ini menteri apa ni? Yang Mohd. Ini menteri kewangan ke menteri mana ni? Yang Mohd. Sekarang waktu menteri kewangan menjawab. Itu boleh saya apa sikit. Ini menteri apa ni? Ya Mohd, menteri kau jika nak tukar portfolio menteri kau undang-undang. Dia ambil bawa Perdana Menteri. Tak, menteri pun ada hak. Apa ni? Kantoi. Salam, menteri pun ada hak. Duduk. Dah salam duduk ya, salam. Ya. Ya. Saya benarkan Yang Mohd Menteri dia berdiri atas peraturan yang disebut peraturan 366 disebut. Saya dengar. Tak dengar, taping. Ya.
Tadi Taiping berdiri sekali lagi mengulangi satu pertuduhan palsu atau pernyataan palsu seperti mana yang disebut oleh 2-3 orang lagi ahli pembangkang sebelum ini dan hari ini selepas itu pula disambut oleh Shah Alam, iaitu Tuan Speaker, tidak betul yang mengatakan 60% bandar Malaysia itu pergi ke syarikat China. Tidak betul. Kita dah banyak kali cakap bahawa 1MDB 40%. Credence Resources Sdn Bhd dan KPRJ Johor. Ini bukan bantuan mesyuarat, ini cuba menjawab soalan. Saya nak bagi tahu bagi pihak menteri. Ya, no. Ya, ya, Mohamad. Saya bukan EPU. It's not your portfolio. The minister is capable untuk Ya, Mohamad. Bantuan mesyuarat. Menteri boleh jawab. Menteri boleh duduk ada maklumat, minta menteri kewanganlah jawab. Okey, menteri. Jangan lagi cerita dengan menteri aja. Mohamad, ada EPU lebih hebat dari kita. Menteri apa? Menteri Perumahan. Ya. Tak duduk. Duduk ya, Mohamad. Ini bukan Menteri Perumahan lagi, dia tidak lagi kejap, dalam ini. Dalam SP. Tak payah 36 so, mesyuarat, dia akan jawab lah. Harus. Saya nak beritahu, sebab ini penting supaya 60% tidak betul syarikat China yang membelinya. Yeah. Ini bukan cukup, ya, biar Menteri lah jawab. Menteri ada menjawab. Supaya saya, supaya Menteri, tidak dikelirukan. Menteri, you nak cakap pergi buat PC. Selepas itu, baru kita tahu bahawa China Railways hanya 24%. Yeah. Itu yang perlu. Jadi, Taiping telah menggunakan statistik yang salah. Ya, Yang Mohamad. Menteri Kewangan. Saya cukup bersimpati dengan Menteri Kewangan kerana Menteri yang lain tak yakin dengan kemampuan Menteri Kewangan untuk menjawab sendiri. Saya rasa Tuan Menteri kena beritahu pada Menteri seorang lagi ini. Ya. Biarlah saya jawab. Saya tahu. Ya, ini memalukan Menteri Kewangan. Ya. Macam Menteri Kewangan tak tahu kerja dia. Lepas tu guna 36 pula. Apa? Yang Mohamad, Yang Mohamad lain. Tuan Ketua, we have confidence in this minister. Indra Mahkota, ya, saya belum jemput lagi Yang Mohamad untuk bangun. Ya, sila Yang Mohamad Menteri Kewangan, sila. Salam. Saya ambil maklum pandangan Shah Alam tersebut. Begitu juga macam Putrajaya, pada mula-mula dulu kita nak blur, kita akan bagi insentif dalam masa 8-10 tahun. Iskandar pun sama juga. Dan Bandar Malaysia juga kita buat benda yang sama. This is not something only unique in Bandar Malaysia. Kita juga buat kepada kawasan-kawasan strategik. Jadi saya nak the uniqueness, lah. Tuan Menteri, is the way that you gave the land to 1MDB. And you gave that land at a price, maaf saya tukar channel baliklah. Benda yang membezakan Putrajaya dan yang lain-lain, yang Bandar Iskandar dan sebagainya, ialah tidak diberikan kepada mereka melalui satu syarikat yang dapat membeli dengan harga yang murah. Dan selepas itu keuntungan dan sebagainya akhirnya dikatakan tak mampu dia buat sendiri, maka keuntungan yang sepatutnya pergi kepada syarikat milik kerajaan kononnya yang 100% telah pergi kepada pihak yang lain. Yang Mohamad Menteri, di Putrajaya dan Iskandar, Salam. Pendekatan yang sebegitu rupa tidak berlaku. Dan bila dilakukan dengan sebegitu rupa, apa yang berlaku ialah keuntungan daripada hartanah yang strategik dan mahal itu telah terlepas pada pihak orang lain. Nak jawab juga? Cukup Yang Mohamad. Yang Mohamad. Mana tahu ada menteri lain nak jawab? Kesian salam. Menteri Kewangan. Yang Mohamad. Okay. Yang Mohamad. Salam. Okay. Yang Mohamad Menteri, Yang Mohamad. Duduk saja. Yang Mohamad Menteri duduk. Yang Mohamad sekalian, kita ada peraturan. Kalau ada nak buat pencerahan, guna pakai peraturan mesyuarat 37. Yang Mohamad Shah Alam. Sebelum Yang Mohamad Menteri berikan pencerahan, Yang Mohamad Menteri belum lagi duduk dan saya pun belum lagi panggil. Yang Mohamad Shah Alam, jangan senyum-senyum. Saya tak jemput lagi. Itu pun saya tak. Tapi nampak macam Menteri menunggu. Yang Mohamad. Yang Mohamad. Saya tidak akan teragak-agak menggunakan kuasa saya selepas ini yang berdegil-degil untuk menjadikan dewan ini untuk berdialog. Ya, ini bukan untuk berdialog. Sila Yang Mohamad Menteri. Terima kasih. Saya pergi kepada subjek lain.
Saya juga ingin menjawab. Ya, Yang Mohamad Puchong bangun. Terima kasih. Sila, Yang Mohamad. Terima kasih, Tuan Menteri. Saya bangkit kena dengan isu 1MDB juga kerana disebut tadi. Saya rasa Menteri sudah masuk perkara itu. Wabi, boleh kita kita bincang 1MDB kemudian? Sebab ada saya subjek 1MDB. Very well. Alright? Yeah. Terima kasih. Yeah. Terima kasih. Saya juga ingin menjawab beberapa pertanyaan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Gombak, Rantau Panjang, Tanjung Manis, Sungai Petani, Batu Gajah, Kuala Pilah, Ranau, Kuala Selangor, Bukit Mentajam, Bayan Baru mengenai isu-isu ekonomi yang berbangkit dari segi isu hutang kerajaan. Saya dah jawab tadi, keyakinan pelabur domestik dan luar negara dan daya saing ekonomi negara. Untuk pertahuan Yang Berhormat, keyakinan pelabur domestik dan luar negara ini banyak bergantung kepada pertama political stability of the country. Yang kedua, dia juga melibatkan fiscal policy kita dari segi kita punya taxation, dari segi kita punya deficit of the country. Kemudian dia juga melibatkan monetary policy, jadi bagaimana kita punya monetary policy yang begitu konsisten dari segi bagaimana kita meletakkan kita punya OPR, SRR dan sebagainya. Kemudian kita juga mereka juga melihat bagaimana kita punya structural policy dari segi penentuan kita, dari segi labor policy, dari segi kita punya education policy. Ini adalah faktor-faktor yang menyebabkan pelabur-pelabur akan mewujudkan keyakinan kepada pelabur. Yang kedua, saya juga ingin berkongsi dengan Yang Berhormat bahawa setakat ini based on World Economic Forum, kalau dari segi competitiveness kita terletak di tangga 25 daripada 138, manakala dari segi World Bank Doing Business kita terletak di tangga 18 over 149 negara. Dari segi konteks capital market kita juga, kita mempunyai 1.7 trilion kita punya capital market. Dalam negara ASEAN kita nombor 2 selepas Singapura, tetapi dalam Asia kita nombor 8 dari segi capital market. Ya, Yang Mohamad Rompin bangun. Ya. Ya. Yang Mohamad Menteri. Ya, sila. Tuan Yang Pertua. Bercakap tentang monetary policy, kita dapati dalam satu jangka masa yang begitu lama, 10 tahun yang lepas, hampir semua bank-bank dalam negara kita menunjukkan keuntungan yang besar. Adakah kerajaan berhasrat untuk mengarahkan bank negara untuk mengkaji semula OPR dengan merendahkan lagi interest rate supaya pertumbuhan ekonomi dalam negara lebih rancak dengan pinjaman yang lebih murah? Ini akan mendorongkan perniagaan dalam negara bersaing di peringkat antarabangsa dengan keadaan pinjaman yang murah. Satu lagi, adakah kita melihat bahawa bank-bank di negara kita ini mampu untuk berdiri di atas satu suasana interest yang rendah? Selama ini kecekapan bank bukan semata-mata hanya kecekapan mereka untuk menguruskan bank, tetapi adalah disebabkan oleh kebijaksanaan kerajaan menguruskan ekonomi dan keyakinan pelabur asing menyebabkan ekonomi kita bagus dan bank juga membuat keuntungan. Sampai masanya sama ada kita menguji kemampuan bank dalam negara kita ini untuk menguruskan bank mereka dalam keadaan interestnya rendah. Setelah mereka menikmati satu jangka masa panjang keadaan keuntungan yang mereka peroleh daripada interest rate yang tinggi. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat. Pertama, kita kena faham bila kita cerita pasal monetary policy ini adalah penentuan kadar interest dalam negara. Kita kena lihat, kita tak boleh banding negara kita macam di UK, for example. Di UK ada developed country. Bila developed country, dia tidak perlu banyak pelabur asing datang untuk membangunkan negara mereka. Mereka dah developed. Kemudian di Amerika contoh, interest very low because dia dah developed country. Macam di Japan, dia dah developed country. Kita ni baru developing country punya status. Jadi kita perlu banyak pelaburan datang ke negara kita untuk membantu kita bangunkan infrastruktur kita. Sebab itu interest, kadar interest ini sangat kita kena perlu berhati-hati. Sebab itu dalam segi monetary policy,
MOF tidak terlibat, kita biarkan independently assessed by bank negara, central bank. Mereka ada mekanisme melihat kedudukan ekonomi. Kerana interest ini, rate ini kalau kita tak manage it properly, dia akan memberi kesan yang sangat dalam kepada ekonomi kita. Contoh, kita sekarang ini mempunyai 655 bilion kita punya bond, 35% daripada kita punya bond ini disubscribe oleh pelabur-pelabur di luar sana kerana dia mempunyai attractive interest rate. Tapi interest rate, kadar interest rate kita ini bersangkut paut juga dengan kedudukan kita punya OPR dalam negara. Kalau terlampau rendah, maka bond juga akan menurut rendah dan kemungkinan mereka not interested to come and fund some of kita punya requirement of kita punya development. So we have to study and then kita kena tengok dan from time to time kita akan adjust. Kalau kita tengok baru-baru ini kita ada buat adjustment 0.25 basis point daripada 3.25 to 3. Kerana kita mengambil kira untuk membiarkan kemudahan pinjaman ataupun kos yang rendah sikit daripada untuk peniaga-peniaga kita dan juga mereka yang buat pinjaman. Ya, salam. Ya, sila salam. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Ini saya nak buat dalam bentuk soalan ya. Saya difahamkan bahawa hasil daripada lawatan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke negeri China yang mana beliau telah berjaya untuk mendapat beberapa pinjaman daripada negara itu. Tapi di antara yang dipersetujui ialah untuk membenarkan negara China memulakan satu bank China yang Exim Bank, Chinese Export Import, sorry, China Construction Bank. Tak tahulah tu mungkin menteri boleh perbetulkan. Khas untuk datang dan beroperasi di negara kita, hasil daripada pinjaman-pinjaman yang berbilion, ratus bilion yang kita akan perolehi daripada negara China. Ya. Saya nak jaminan daripada menteri ya, pada hari ini bahawa bank itu tidak akan diberikan layanan yang istimewa, yang lain daripada bank-bank yang lain. Sehingga dengan kekuatan kewangan yang ada padanya dan janji projek-projek yang beratus bilion yang akan melaluinya, kita khawatir bahawa bank-bank tempatan akan menghadapi masalah. Dahlah projek ratusan bilion, pinjaman ratusan bilion yang dilakukan oleh negara Malaysia, kesemuanya akan melalui bank ini, sudah pastinya. Saya nak jaminan daripada menteri, bank ini tidak akan diberikan layanan istimewa seperti mana yang nak diberikan kepada syarikat-syarikat kontraktor dan sebagainya yang daripada negara China. Terima kasih, Abu Salam. Saya ingin meletakkan isu ini, kita lihat pemberian lesen kepada ICB International, International Chinese Bank, I can't remember, tapi ICB dan lagi satu CCB. Kedua-dua mereka ini kalau dia apply lesen kepada bank negara akan proses lesen ini mengikut prosedur yang telah ditetapkan. Tidak ada any interference from any ministry in as far as bank negara is concerned. Macam mana dia assess Standard Chartered, Citibank, HSBC dan juga bank-bank, foreign bank yang lain, begitu juga dia assess kedua-dua bank yang telah diberi lesen. Untuk tahun Yang Berhormat, bank yang mohon lesen ke Malaysia ini, dia bukan bank yang tak ada kekuatan. Dia ni awas tu lah, don't have a detail. Kalau ada detail, dia bagi kat you. Tapi dia, kalau you measure dia dari segi konteks kekuatan size bank tersebut, I think dalam Asia ni, I think that is considered one of the biggest.
Ya, Assalamualaikum. Baik, terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya terima jawapan Yang Berhormat Menteri sebagai satu jaminan bahawa bank ini walaupun dia telah runding, boleh dikatakan G2G, dia telah diberikan segala jaminan untuk nak dapatkan bisnes dan sebagainya, bahawa ianya bukan merupakan satu kompromi yang diberikan supaya nak dapat pinjaman yang ratusan bilion itu. Dan oleh kerana itu, bank-bank ini akan terpaksa melalui proses yang sama. Dapat lesen yang sama, dapat dia punya peraturan dan undang-undang beroperasi kena sama, tak ada layanan yang istimewa, kerana seperti mana Yang Berhormat Menteri sendiri telah sebut, mereka bukan kecil-kecil anak punya bank. Ya, bank besar. Kita nak tentukan bahawa kemasukan mereka ke dalam negara Malaysia ini tidak akan menjadikan satu suasana di mana bank-bank yang lain, khususnya bank-bank tempatan, akan terpinggir. Pushed off oleh kerana kekuatan yang ada pada bank itu dan layanan istimewa kalau ada yang diberikan. Saya pegang Menteri kepada janji Menteri ini. Boleh. Terima kasih. Saya bagi komitmen tersebut. Untuk pentawan Yang Berhormat, mana-mana bank, tak kira kecil atau besar, apabila dia bagi pinjaman, dia kena ada capital yang mencukupi ikut dia punya capital adequacy ratio. The more they underwrite the loan, the more capital they have to put. That is the standard rule dalam international banking. Saya terus kepada soalan yang seterusnya. Untuk menjawab Wabi Rantau Panjang, mohon penjelasan daripada kerajaan pusat bagaimana negara mampu untuk menjadi negara yang maju hanya dengan diberikan 18% peruntukan pembangunan daripada jumlah keseluruhan peruntukan pembangunan dalam ucapan bajet 2017. Untuk Pertuan Yang Berhormat, kita tengok 20 tahun dulu dengan sekarang. Oleh kerana negara kita ini diterima, dia punya risk begitu baik, rating yang bagus, maka kita boleh melakukan development expenditure ini dengan dua cara. Satu, development expenditure yang kita tidak ada dapat hasil secara direct, kita boleh gunakan duit kerajaan secara direct. Yang kedua, kita boleh gunakan development expenditure secara off budget, yang kita buat MRT, LRT, Pembonio dan sebagainya, itu secara off budget. Kerana apa? Kerana kebolehan untuk pelabur-pelabur untuk subscribe bond tersebut untuk kita mulakan pembangunan infrastruktur ini sekarang instead of kita wait for next 10 to 20 years. That is the kekuatan yang ada buat masa ini. Sebab tu kita gunakan. Sebab tu kalau kita nak tengok dari segi kenapa kerajaan spend 18%, kita kena tengok dari segi konteks apa yang kita buat infrastruktur dari segi off budget macam MRT, LRT dan sebagainya. Kemudian saya teruskan untuk Wabi Sungai Petani. Penjelasan sikit boleh Yang Berhormat. Terima kasih Datuk Seri Yang Tua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Terima kasih di atas jawapan Menteri. Saya ingin penjelasan dengan kita nak mencapai negara maju 2020 hanya tinggal 3 tahun saja lagi. Dengan keadaan infrastruktur kita yang masih banyak kekurangan, sekolah-sekolah dan efisiensi kita semua dah tahu, dengan keadaan peruntukan yang banyak dipotong. Jadi kita nak mencapai negara maju hanya 3 tahun lagi, sedangkan masih banyak kekurangan. Bajet untuk pembangunan pun kita terpaksa berhutang sebab defisit bajet kita 40 bilion. Itu yang saya persoalkan dalam perbahasan. Jadi saya ingin tahu macam mana kerajaan untuk memastikan lonjakan atau pacuan ekonomi ini lebih depan dengan keadaan rakyat sekarang pun berdepan dengan tekanan hidup yang semakin tinggi. Dan satu jawapan yang saya masih tunggu ialah tentang hapus kira hutang-hutang syarikat besar yang berbilion ringgit menyebabkan hilangnya wang negara. Masih belum diberi jawapan juga oleh Yang Berhormat Menteri. Minta penjelasan. Untuk Pertuan Yang Berhormat, dari segi hutang negara ni sebenarnya kalau kita tengok dari segi hutang untuk buat development ini, even sebahagian daripada kita punya negara-negara di luar sana, walaupun dia sudah mencapai negara maju, dia masih berhutang untuk terus membangunkan negara.
Kita tengok Amerika today dia punya GDP 17 trillion. Hutang dia 20 trillion. Bukan kita nak ikut Amerika. Tetapi apa yang saya nak tekankan, sebuah negara yang betul-betul develop, GDP dia 17 trillion. Kita punya GDP 330 bilion. Dia 17 trillion. Dia masih berhutang. Apa yang perlu kita tekankan ialah apabila kita berhutang, apa kita hutang? Untuk apa? Kalau kita berhutang untuk kita buat development untuk negara, kita stimulate ekonomi, saya ingat tidak menjadi masalah. Dan ketiga, kita pastikan hutang kita ambil ini mestilah hutang yang boleh kita bayar ataupun kita servis. Untuk pertahuan yang berhormat, tadi soalan apa ni yang tanya kenapa kita write off some of the hutang. Kita write off some of the hutang kerana macam pewaja contoh. Bila kita bagi dia pinjaman dan dia tak boleh bayar, syarikat dah tutup, jadi takkan kita nak carry dalam buku, kita terpaksa write off pelan-pelan dalam kita punya buku over the period of time. Peraturan mesyuarat lah. Ya. Ya, peraturan surat kelapa sedang. 36-12. Ya, 36-12 ya. Saya rasa tadi Menteri telah mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan Dewan Yang Mulia ini kerana dah dua kali menyebut bahawa Pan Borneo Highway ini adalah off budget item. Tetapi apabila saya merujuk kepada anggaran budget ini, memang ada satu perkara 82000 lebur raya Pan Borneo di bawah development expenditure ataupun pembangunan pembelanjaan pembangunan sebanyak 1.5 bilion yang telah dikeluarkan. Saya harap Menteri boleh betul. Ya, sila Menteri. Tadi Wabi tak ada masa saya bincang benda ini. Saya sebut Pan Borneo adalah projek yang kita tak collect toll. Bila tak collect toll, dia akan datang daripada development budget kita. Tapi oleh kerana kalau kita nak tunggu daripada development budget ini, highway ini tak boleh buat. Sebab tu kita pinjam duit menerusi dana infra untuk pinjam duit itu untuk buat tol tersebut. Apa yang Wabi tengok dalam kita punya bajet itu adalah peruntukan semasa yang kita bagi untuk Pan Borneo tersebut. Tapi the huge amount, total about 23 bilion, kita pinjam separuh dulu awal. Kemudian tiap-tiap tahun kita akan allocate figures itu. Apa yang you tengok itu adalah allocation yang kita buat untuk 2017. Okay? Ya, rantau panjang bangun lagi. Ya, sila. Terima kasih Datuk Seri, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Terima kasih di atas penjelasan tentang apa hutang yang telah dihapus kira. Tetapi persoalan saya sekarang ialah apabila kita semak hutang ini jumlahnya begitu banyak. Sedangkan hutang PTPTN anak-anak kita tak mampu bayar kerana mereka tidak ada peluang pekerjaan yang baik. Sedangkan mereka disenarai hitamkan nama, tak boleh keluar negara dan mereka tak boleh buat pinjaman peribadi. Jadi kalau hutang syarikat besar yang nilai berjuta ringgit, berbilion ringgit, kita boleh hapus kira dalam keadaan kita tak boleh bertolak ansur dengan anak-anak pelajar kita yang belajar terpaksa meminjam kerana untuk belajar. Saya ingin penjelasan pada Tuan Muhammad. Kalau ada mana-mana pelajar yang habis belajar lepas tu dia tak ada kerja, lepas tu dia orang disenarai hitam, datang jumpa saya nak cakap dengan chairman PTPTN. Kalau dia tak ada kerja, kenapa kita senarai hitamkan? Yang dia senarai hitamkan ini ialah apabila dia dah dapat kerja, dia tak mau bayar. Itu saja. Tapi kalau dia tak kerja, mana-mana pelajar yang tak kerja lagi, tak dapat kerja, ada hutang, jadi takkan dia tak ada kerja nak pergi hutang kat bank? Dia takkan dapat hutang. Pasal dia tak boleh berhutang. Sebab dia tak ada kerja. Tapi apa yang kita nak tekankan, kalau dah kerja, kalau tak boleh bayar 200, bayarlah 100. Tak boleh 100, bayar 50. Ya Muhammad, saya nak teruskan Wabi Sungai Petani. Sejauh manakah Kerajaan Persekutuan melaksanakan pengagihan pendapatan mengikut jadual ke-10 perlembagaan kepada negeri Sabah dan Sarawak? Untuk pengetahuan Yang Berhormat, Kerajaan Persekutuan ada menyediakan peruntukan perbelanjaan mengurus pada setiap tahun bagi membiayai operasi-operasi agensi persekutuan seperti pendidikan, keselamatan, kesihatan dan lain-lain keperluan sosial. Bagi tahun 2015 sahaja, peruntukan perbelanjaan mengurus kepada agensi-agensi persekutuan Sabah di Sabah adalah sebanyak 7.5 bilion dan sebanyak 7.3 bilion di negeri Sarawak. Selain daripada itu, bagi melaksanakan projek-projek pembangunan di negeri Sabah dan Sarawak,
Kerajaan Persekutuan juga menyediakan peruntukan perbelanjaan pembangunan bagi setiap tahun. Pada tahun 2015, kita peruntukkan 29 bilion kepada negeri Sabah dan 24 bilion kepada negeri Sarawak. Di samping itu, kita juga memberi pemberian. Kita anggap sebagai pemberian. Macam 2015, kita beri pemberian 1.1 bilion telah disalurkan kepada negeri Sabah dan sebanyak 1.2 bilion kepada negeri Sarawak. So, jadi segi konteks Menteri, kita tengok pengagihan ini, kita juga kena tengok apa yang telah disediakan oleh Kerajaan Persekutuan kepada negeri-negeri. Ya, penampang bangun. Menteri, terima kasih. Ya. Sila penampang. Terima kasih, Datuk Speaker. Boleh saya sentuh berkenaan dengan bahagian 10, Menteri. Angka jumlah yang diberi sejak tahun 69 adalah 26.7 million. Dengan izin, inflation was never calculated and it remains sampai hingga ke hari ini at 26.7 million. Itu adalah special grant kepada Sabah. Saya ingin tanya Menteri, kenapakah jumlah ini tidak dikaji balik ataupun was not reviewed to fit with what is 2/5 of the gross net income of Sabah. Terima kasih. Collected from Sabah. Terima kasih. Terima kasih, Wabi. Saya nak Wabi lihat dari segi bantuan yang diberi kepada Sabah dan Sarawak ini, kita tengok dari segi konteks keseluruhan. Don't be specific on only one segment of the bantuan. Karena kalau saya sebut tadi, dari segi mewujudkan pasarana-pasarana seperti contoh sekolah, hospital dan banyak lagi yang agensi-agensi Kerajaan Persekutuan ini dibuat di Sabah dan Sarawak juga memerlukan perbelanjaan Kerajaan Persekutuan. Kemudian di samping bantuan-bantuan ini, saya ingat kalau kerajaan berkebolehan untuk bagi, saya rasa tidak nampak, saya tidak nampak kenapa kerajaan tak boleh bagi. Menteri. Ya, penampang. Menteri. Ya, sila. Funding ataupun development grants yang disebut oleh Menteri itu, that is normal antara federal dan state. Tetapi ini adalah special perjanjian antara Sabah dan Persekutuan pada penubuhan Persekutuan Malaysia. So dia dimasukkan dalam perlembagaan Persekutuan. So 26.7 million ini sepatutnya lebih daripada you know what we are getting today. Sebab dalam bahagian 10 it is said that it is 2/5 of the net revenue collected dari Sabah. So we cannot mix it dengan development grant. Masih. Wabi, saya tidak ada jawapan spesifik. Nanti saya tengok, nanti mungkin saya beritahu Wabi. Ya. Minta penjelasan. Ya, Bandar Kuching. Ya, sila. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Datuk dan Petua. Tadi Yang Berhormat Menteri ada sebut dalam tahun lalu sejumlah lebih kurang 7 bilion daripada perbelanjaan pengurusan expenditure yang dibagi kepada Sabah dan 7 bilion yang dibagi kepada diperuntukkan untuk Sarawak. Maka soalan saya adalah berapa peratusan dari ini 7 bilion yang diperuntukkan untuk Sarawak daripada keseluruhan angka yang diperuntukkan di bawah perbelanjaan pengurusan. What is the percentage of that 7 billion? Itu 7 billion daripada keseluruhan peruntukan perbelanjaan pengurusan yang diperuntukkan dalam tahun lalu. Ya, Sungai Petani juga bangun. Ya, sila. Terima kasih, Tuan Speaker. Menteri, just for the record, saya nak tahu kedudukan sebenarnya dalam perlembagaan ini. Adakah jadual ke-10 bahagian ketiga bermaksud these are the special fund should be given to Sabah dan Sarawak, 2/5, tidak termasuk seperti apa yang Menteri kata tadi, mana development fund dan juga lain existing. Adakah ianya separate, totally separate, ataupun perkiraannya itu whatever is given dan dia tolak daripada situ barulah maksud jadual 10 bahagian keempat ni terjawab. Terima kasih. Yang Berhormat, saya tak boleh bagi the interpretation tu. I think I have to come back to you. I think, ya. Untuk Yang Berhormat Kuching, tadi bila saya sebut 7.5, kalau nak tanya dari segi percentage, kalau kita ambil kita punya belanja mengurus about 150, so it's approximately about
5%. Terima kasih yang berhormat Menteri. Kalau begitu, kalau mengikut angka yang diberikan, iaitu yang diperuntukkan untuk Sarawak hanya lebih kurang 5% daripada jumlah peruntukan yang diluluskan dalam dewan ini. Manakala pada masa yang sama, populasi di Sarawak adalah lebih kurang 10% daripada populasi keseluruhan Malaysia. Maka soalan saya, bukankah ini merupakan satu yang ketidakadilan yang dilakukan oleh Barisan Nasional, Kerajaan Barisan Nasional atas orang Sarawak dan orang Sabah? We have 10% of the population, but we only get 5% of the total allocation. Terima kasih, Yang Berhormat. Tadi saya sebut bahawa bila kita nak tengok benda ini, you don't go only be specific on the OE. You must look also development expenditure that we have given over the period of time. Kita juga beri pemberian yang kita bagi tiap-tiap tahun. Dalam masa yang sama, kita kena juga tengok bagaimana kita memberi infrastruktur, contoh Pan Borneo. Kita beri Pan Borneo tanpa meletakkan tol, contoh. Kalau kita bandingkan sebahagian daripada dalam peninsula yang kita buat. Jadi saya ingat kita nak tengok dari segi pengagihan ini, kita kena tengok secara keseluruhan. Ada negeri-negeri yang dapat lebih awal kelebihan apabila mereka telah membangun dan kita alihkan pembangunan ini kepada tempat lain. Jadi this is depend on bagaimana kita memberi perkembangan sesuatu negeri itu bergantung kepada allocation yang kita buat tiap-tiap tahun. Okay, saya move next one. Bantuan Rakyat Satu Malaysia. Yang Berhormat Talin Jaya Selatan, Julau. Yang Berhormat Julau, Yang Berhormat Tanah Merah, Yang Berhormat Penampang, Yang Berhormat Talin Jaya Selatan. Pemberian BRIM adalah bermatlamat untuk membantu rakyat yang berpendapatan rendah mengimbangi kenaikan kos sara hidup dan memberi barangan keperluan harian dan bukannya bertuan untuk membasmi kemiskinan. Walau bagaimanapun, kerajaan mempunyai program-program lain yang boleh membantu rakyat secara keseluruhan keluar daripada lingkaran kemiskinan. Antara program-program yang dilakukan oleh kerajaan ialah dengan menggalakkan program keusahawanan yang diuruskan oleh agensi-agensi seperti Amanah ITI Malaysia, Tekun, MARA dan SME. Di samping itu, kerajaan juga menyediakan kemudahan pendidikan dan latihan kemahiran kepada rakyat bagi membantu mereka agar lebih berdaya saing. Untuk pengetahuan Yang Berhormat, bahawa di samping itu, kerajaan juga melaksanakan program-program penjanaan pendapatan rakyat seperti program My Suria, Mobilepreneur, Agropreneur, e-usahawan, e-rezeki, meneruskan pemberian subsidi dan insentif kepada golongan sasaran yang berpendapatan rendah, meningkatkan bantuan pendidikan kepada pelajar sekolah rendah dan menengah, meningkatkan taraf hidup secara keseluruhan B40 dengan memberi berbagai kemudahan pembiayaan melalui pinjaman-pinjaman kecil. Saya juga ingin menjawab soalan Yang Berhormat Julau mengatakan bahawa negara perlu mempunyai pangkalan data BRIM yang tepat supaya bantuan yang diberikan sampai kepada golongan sasar. Untuk pengetahuan Yang Berhormat, memang BRIM sebelum pemberian BRIM dilakukan, mereka akan dibuat verifikasi kepada Jabatan-Jabatan Pendaftaran Negara, LHDN, Jabatan Perkhidmatan Awam, Jabatan Akaunter Negara, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja, JPJ, SSM dan juga Kementerian Pendidikan. Kemudian Tanah Merah mencadangkan supaya separuh pemberian BRIM diberikan dalam bentuk tunai dan separuh lagi diberi dalam bentuk kad kredit. Untuk pengetahuan Yang Berhormat, kerajaan pada masa ini tidak bercadang untuk menukar bantuan BRIM kepada kad debit mengambil kira keutamaan keperluan rakyat serta kemudahan infrastruktur setempat. Walau bagaimanapun, memandangkan hampir 90% menerima BRIM melalui akaun bank, penerima bolehlah menggunakan fasiliti kad debit yang ditawarkan oleh bank kepada semua pemegang akaun simpanan. Berapa banyak orang Sabah yang menerima BRIM? Tak ada yang minat bertanya BRIM. Wabi Penampang. Nak berapa, tunggu 1MDB. Berapa banyak orang Sabah yang menerima BRIM? Penerima Bantuan Rakyat Satu Malaysia Sabah bagi negeri Sabah pada tahun 2016 adalah seramai 655,125 orang. Kemudian membangkitkan
sama ada agihan BRIM adalah betul kerana dakwaan ada lebih daripada seorang penerima BRIM dalam satu keluarga. Sebenarnya BRIM boleh diberi lebih daripada satu orang dalam satu keluarga sekiranya kalau dia mempunyai nenek atau datuk yang tinggal dalam rumah tersebut, salah seorang daripada mereka boleh dapat. Dan dalam rumah tersebut kalau dia ada mak dan bapa, sama ada mak atau bapa boleh dapat. Dan kalau mereka mempunyai anak lebih daripada 21 tahun juga boleh dapat. Dan kalau ada anak yang sudah berkahwin juga boleh dapat. Dan kalau ada cucu yang berumur lebih 21 tahun juga boleh dapat. Itu kadang-kadang kita tengok dalam satu rumah tu mungkin ada 3 atau 4 orang isi rumah yang boleh dapat. Saya teruskan. Menteri, boleh minta laluan. Sini, depan. Depan. Yeah, Kelang. Kelang. Terima kasih, Yang Menteri. Terima kasih, Tuan Ketua. Saya nak balik kepada isu yang telah bangkit oleh Yang Menteri berkait dengan menampung kos kehidupan dan juga cara-cara untuk membantu keluarga-keluarga miskin, membantu rakyat. Isu yang saya telah bangkit ialah dalam perbahasan saya telah bangkit bahawa 1 daripada 4 rakyat Malaysia akan menghidap kanser sebelum mereka umur 75 tahun. Dan saya telah minta supaya kerajaan cadang fikir mempertimbangkan kemungkinan supaya semua GST dikecualikan ataupun GST dikecualikan untuk semua pesakit-pesakit kanser termasuk dengan NGO-NGO yang kerja untuk menangani isu kanser. Minta pandangan Yang Berhormat. Yang Berhormat, jawapan tu saya bagi kejap lagi sebab I already address that issue. Okay, so ya, rantau panjang juga bangun. Ya. Yeah. Sila. Saya ingin mencadangkan supaya kita melihat jauh masa untuk kebajikan keluarga yang miskin yang kita termasuk dalam golongan penerima BRIM. Sekarang ini kerajaan memberi sumbangan RM1,200 setahun. Apa kiranya supaya kerajaan memikirkan juga sebahagian kecil daripada sumbangan ini dimasukkan dalam tabung takaful keluarga supaya apabila berlakunya kemalangan atau berlaku dalam yang melibatkan keluarga penerima BRIM ini dia boleh mendapat banyak perlindungan. Jadi perkara ini mungkin perlu diambil kira sebagaimana yang kita pernah buat di Kelantan untuk skim warga emas bagi keluarga untuk keluarga yang warga emas yang berumur lebih daripada 60 tahun. Jadi perkara ini sangat bermanfaat. Apa pandangan Yang Berhormat? Setuju Yang Berhormat. Nanti kita bincang dengan penerima BRIM sama ada dia setuju untuk tolak RM50 seorang. Kalau dia setuju, kita boleh panggil insurans company untuk bagi. Saya nak terus kepada subjek lain iaitu GST. Untuk pertahuan Yang Berhormat, seramai 15 Yang Berhormat, Lenggong, Julau, Pasir Mas, Pasir Putih, Sandakan, Rasah, Batu Gajah, Kelang, Sepangga, Tanah Merah, Batu Sapi, Selayang, Tanjung, Pasir Gudang, Simpan Renggam dan Pandan yang telah membahaskan isu GST. Pertama, untuk pertahuan Yang Berhormat, berdasarkan kepada pematian setelah lebih setahun GST dilaksanakan, tahap kefahaman masyarakat umum adalah baik dan tiada isu kritikal yang dibangkitkan kepada pihak Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Bagi langkah baru yang diumumkan dalam bajet 2017, pihak JKDM akan melaksanakan program penerangan terutamanya kepada kumpulan sasaran yang terlibat supaya layanan GST dipahami dengan tepat. Peruntukan Seksyen 33 di bawah Akta Cukai Barang dan Perkhidmatan 2014 menetapkan peniaga yang telah dilesenkan perlu mengeluarkan resit transaksi penjualan barang atau perkhidmatan bagi memastikan peruntukan tersebut dipatuhi oleh setiap pelesen. Setiap pengguna hendaklah memastikan resit pembelian setiap pembelian dipinta dari pembekal barangan dan perkhidmatan. Pendekatan ini adalah perlu untuk memastikan semua pihak memainkan peranan supaya undang-undang dipatuhi pada setiap masa. Pihak JKDM Kastam juga menjalankan penguatkuasaan untuk meningkatkan tahap pematuhan peniaga antara lain melalui tindakan khusus seperti menjalankan ops jejak GST, menjalankan operasi Custom Blue Ocean Strategy, memastikan cukai GST juga yang tertunggak dibayar oleh pendaftar mengikut tempoh yang ditetapkan dan sebagainya. Seterusnya, dalam rangka polisi dan model GST di Malaysia, kerajaan memang telah melihat, meneliti dan membuat perbandingan kaedah pelaksanaan GST yang dilaksanakan bukan sahaja di Australia dan United Kingdom
tetapi juga di Singapura, New Zealand, Indonesia, Thailand dan Afrika. Amalan baik di negara tersebut ada yang telah diadaptasi di dalam model GST Malaysia seperti beberapa skim khas yang diperkenalkan bagi membantu para peniaga. Walaupun GST telah dilaksanakan, kerajaan akan terus membuat perbandingan dengan negara luar bagi memantapkan lagi pelaksanaan GST di Malaysia. Selain itu, perlu juga diingatkan bahawa model GST di Malaysia adalah lebih baik berbanding negara lain. Ini dapat dilihat apabila bilangan barang dan perkhidmatan yang tidak dikenakan GST adalah lebih besar. Langkah yang diambil oleh kerajaan ini adalah bagi memastikan impak pelaksanaan GST adalah pada tahap minima kepada rakyat, terutamanya golongan berpendapatan rendah. Seterusnya, dalam ya, Yang Amat Berhormat Bagan Bengun. Ya, sila. Terima kasih. Terima kasih. Saya ingin tanya Yang Berhormat Menteri, sama ada sekiranya GST adalah berdasarkan apa yang diamalkan di negara-negara luar, adakah pihak kementerian bersedia untuk memulangkan bayaran GST kepada negeri-negeri? Kerana seperti mana yang diamalkan di Australia, semua kutipan GST dipulangkan 100% kepada negeri masing-masing. Kami tidak meminta bahawa ia dipulangkan 100%, tetapi sebahagian ini harus dipulangkan. Yang kedua, adakah pihak kerajaan persekutuan bercadang untuk memansuhkan atau mengecualikan pembayaran GST di kalangan kerajaan negeri ataupun kerajaan tempatan? Kerana ia harus diberikan pengecualian apabila mereka menjalankan projek kerajaan untuk orang awam, tidak ada sebab mengapa ia harus dikenakan GST. Sehingga di Johor dan di Sarawak pun tidak bersetuju dengan langkah ini, dan maka mereka telah pun mengecualikan pembayaran, ia ditanggung sendiri oleh kerajaan tempatan masing-masing, juga di Pulau Pinang. Dan di sini, kerana kami tahu bahawa kerajaan persekutuan ingin memasukkan GST, tetapi adakah langkah-langkah tambahan ini bolehlah dilaksanakan untuk mengurangkan beban kepada rakyat? Terima kasih, Bobby. Dari segi kutipan GST ini, kalau kita mengikut di mana GST itu dikutip dan kemudian dipulangkan balik, kita takut bahawa pembangunan negara kita ini tak seimbang. Terutamanya kalau kita lihat di Selangor dan di Pulau Pinang ataupun di Johor, ini adalah merupakan negeri-negeri yang kita nampak lihat banyak ekonomi aktiviti yang begitu rancak. Jadi kalau kita kutip apa yang dapat dalam tu dan kemudian kita bagi kepada state itu, dia kemungkinan besar dia akan menidakkan banyak negara-negeri lain yang tidak dapat dibangunkan dengan hasil yang kita kutip. Yang kedua, mungkin buat masa ini saya rasa model itu tak sesuai di Malaysia, tetapi apabila kita telah menjadi negara maju, bermakna daripada Perlis sampai Johor, Sabah dan Sarawak, kemungkinan besar pada ketika itu, seperti mana yang Wahbi sebut dari segi Australia punya konsep, bahawa mereka ini dianggap sebagai negara maju dan rating pun bagus, AAA. Jadi saya ingat pada ketika itu mungkin kita boleh pertimbangkan. Yang kedua, soalan Wahbi tadi ialah soal projek-projek kerajaan. Ya, Yang Berhormat Sandakan juga bangun. Ya, nanti saya reply one more. Projek-projek kerajaan. Untuk pertahanan Yang Berhormat, semua projek-projek kerajaan persekutuan, bukan saja negeri, persekutuan pun juga kita tidak mengecualikan GST. Kalau kita tengok semua benda yang kita bagi dari segi tax exemption ataupun corporate tax exemption, tetapi GST kita tak bagi. Kerana apabila kita bagi exemption dalam sistem kita ini, dia akan menyebabkan susah kita nak memantau dari segi ekosistem untuk projek-projek yang di luar kawalan kerajaan-kerajaan, terutamanya yang melibatkan banyak private sector. Jadi there will be a lot of abuses dari segi claiming one particular project, but they assume that the rest of the project also exempted from tax. Jadi kita nak buat pemantauan susah. Sebab itu kalau kita tengok banyak projek-projek mega kerajaan, kita tak kecualikan GST. Yang lain walaupun kita bagi corporate tax exemption, but not GST, because kita tak nak di disrupt the ecosystem of claiming gross and input tax, supaya sistem tu dia akan berjalan secara automatik dan senang untuk dipantau. Ya. Yeah. Ya, terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih Menteri. Adakah Kementerian Kewangan ada memberi timbang rasa kepada Sabah
sebab kita punya barang yang lebih mahal. Jadi ini dilipat, menyebabkan kita akan bayar GST yang lebih mahal. Jadi adakah kerajaan banyak kasi turun kita punya GST di Sabah? Jadi menteri atas bilang kalau sesuatu punya negeri yang telah yang di jauh di tinggal belakang yang akan memberi peruntukan bajet yang lebih, tapi macam Sabah yang begitu jauh di tinggalan tapi peruntukan setiap tahun pun begitu 5% saja. I think apa pandangan yang di menteri ini? Untuk pertama, Wabi, sistem GST ini dia tidak boleh kita menukar dia punya rate mengikut negeri. Rate ini kena standardize, so that easy untuk dipantau. Untuk pertahuan, Wabi, walaupun kita ada zero tax dan exempt tax GST, kita juga berdepan dengan banyak masalah pemantauan. It's not easy to pantau apabila setiap peniaga claim that is a zero tax GST tax. So, bila kita buat audit, baru dia tahu yang itu bukan zero tax GST, dan kita penalize dia. Then besok kita balik, besok dia buat balik semula. So it's not easy to control and not easy to pantau every shop. So jadi saya rasa buat masa ini memang tak boleh kita tukar rate Sabah 3% ataupun Semenanjung 6%, agak sukar. Apa yang kita boleh lihat ialah apabila kewangan kerajaan mengizinkan, kita akan cuba beri banyak peruntukan kepada Sabah dan Sarawak. Sebagai contoh, macam kita buat Pan Borneo Highway, kalau kita nak biarkan kerajaan negeri, sudah tentu kerajaan negeri tak mampu untuk buat. Di sini buat kerajaan persekutuan akan salurkan peruntukan-peruntukan untuk pastikan infrastruktur-infrastruktur ini dibangunkan supaya boleh dapat ke state tersebut dibangunkan dengan lebih kompetitif. Ya, Syah Alam bangun lagi. Baik, saya ingat Syah Alam nak tunggu isu 1MDB. Ya, ya, sedang menunggu. Tak ke mana. Ya. Hanya saya nak sokong permohonan daripada Sabah. Memandangkan mereka sudah dikenakan carbo charge, ya, dan selepas itu dikenakan GST atas carbo charge itu sendiri, ya. So in a way it is a form of double taxation lah, ya. Saya mengharapkan bahawa permintaan ahli parlimen Sabah, dan saya rasa ahli-ahli parlimen Sabah daripada Barisan Nasional juga akan menyokong supaya ditangani, ya, masalah tu. Sama ada nak dikurangkan kadar GST, tapi kalau sistem yang dibeli itu murah sangat dia tak boleh adjust ikut negeri-negeri, maka mungkin perlu ditolak carbon charge itu. Kerana carbon tax tu ataupun carbon charge tu sudah merupakan satu corak pencukaian, tiba pula kena lagi cukai. So it's double taxation, saya rasa agak tidak adil, ya. Terima kasih, Wabi. Pasal carbon charge ni nanti kita akan bawa perkara ni kepada Kementerian Pengangkutan, tengok bagaimana kita boleh standardize ini supaya tidak membebankan Sabah dan Sarawak. Menteri Pandan bangun. Terima kasih, ya, Tuan Sri Yang Dipertua, Yang Berhormat Menteri. Dalam belanjawan tahun lepas dan yang sedang dibahaskan kali ini, kerajaan dianggarkan mengutip antara 30 ke 39 bilion dalam bentuk GST. Kemudian dengan cadangan Yang Amat Berhormat Pekan untuk menaikkan BRIM seperti yang diumumkan, saya menganggarkan kos untuk membayar BRIM mungkin mencecah 10 bilion. Maknanya daripada 30 ke 39 bilion yang dikutip daripada semua orang, akhirnya 1/3 atau 1/4 akan dikembalikan sebagai BRIM. Soalan saya, Yang Berhormat Menteri, apabila GST dikutip sebagai satu sumber pendapatan negara, ia menaikkan harga dan semua yang membeli barang, baik miskin dan lebih banyak orang miskin yang dicukai, itu menyebabkan harga dan inflasi berterusan. Pada masa yang sama, apabila kerajaan memulangkan balik wang itu, 1/3 hingga 1/4 yang dikutip
sebagai BRIM, nilai yang diberikan kepada penerima BRIM ini saban tahun akan berkurangan dari segi nilainya kerana inflasi dan juga kerana harga barang berterusan naik disebabkan oleh GST. Jadi tidakkah Menteri bersetuju bahawa gabungan GST dan BRIM yang ada sekarang ini sebenarnya tidak membantu ekonomi negara, menyusahkan semua orang dan tidak betul-betul membantu golongan yang paling bawah? Dan cara yang lebih baik, Yang Berhormat Menteri, ialah kalau mahu diberikan bantuan dalam bentuk bantuan tunai seperti BRIM, cara yang lebih baik ialah tidak mengutip cukai seperti GST, sebaliknya mengurangkan pembaziran dan rasuah kerajaan. Terima kasih, Datuk Seri. Menteri, sikit. Menteri. Ya. Menteri, sikit. Bangan Serai. Ada dua yang bangun, Kuala Nerus dan Bangan juga Bangan Serai. Ya, Kuala Nerus. Terima kasih, Menteri. Tentang isu GST, oleh kerana kerajaan menjangkakan akan mendapat income yang besar melebihi sasaran awal kerajaan, adakah kerajaan bercadang untuk mengembalikan semula cukai itu untuk diberi peluang kepada orang-orang yang berbelanja dengan jumlah yang kecil di pasaraya, di kalangan miskin, untuk mereka claim balik GST mereka? Contohnya, kalau mereka hanya membeli sekitar RM100 ke bawah, GST tak kena di pasaraya, mereka claim balik. Seperti mana hari ini pelancong datang negara kita kena GST, keluar boleh claim balik, supaya kita pulangkan semula kepada orang miskin yang tak patut dikenakan GST, dipulangkan balik duit mereka. Apa pandangan Menteri? Ya, Bagan Serai. Terima kasih, Datuk Seri. Terima kasih, Menteri. Saya terpanggil, Datuk Seri, untuk bangun sekali kerana dengar banyak pendapat-pendapat di sebelah sana yang mungkin boleh memesungkan rakyat jauh lebih lagi. Datuk Seri dan Menteri, GST ini adalah cukai kepenggunaan. Lebih banyak kita pakai, banyak yang kita kena. Dan yang banyak kena adalah orang-orang yang kaya yang banyak duit. Dan orang-orang yang miskin, banyak barang-barang telah dikecualikan pun. Duduk diamlah. Dengar dulu. Datuk Seri Yang Dipertua. Jadi, cukai yang dikutip ini memang telah diberikan, memang diberikan kepada rakyat. Jadi apa yang saya nak tanya kepada Menteri, adakah suara-suara yang mengatakan GST ini hisap darah, GST ini menyebabkan rakyat menderita, adakah mereka sebenarnya menyokong orang-orang yang melakukan keterisan ini? Kerana GST ini mengelakkan keterisan, menyelamatkan duit rakyat. Terima kasih. Terima kasih. Saya nak jawab kepada Wahbi. Yang Mohamad. Yang Mohamad Menteri sedang menjawab. InsyaAllah duduk. Saya nak jawab Wahbi Pandan. Ya. Saya ingat dah teori Wahbi Pandan ini dari segi sudut yang Wahbi Pandan cerita ini adalah soal kutip duit bagi BRIM 68 bilion, balance tu maknanya kenapa tak bagi semua. Sebenarnya kita tengok BRIM ini adalah salah satu daripada income yang kita dapat daripada kutipan kepada sistem tax yang kita tukar daripada SST kepada GST. Katakan kita collect 38 bilion. 38.5 bilion yang kita collect, kita bagi kepada mereka-mereka yang berpendapatan rendah yang spend 75% barang yang dipakai exam. Cuma yang dibagi, dia bayar 25% saja. Kebanyakan, kalau mereka yang mendapat BRIM ini, kalau kita tengok analisa spending pattern dia, 75% barang yang dia beli ini semua exam GST ataupun zero GST. Yang dia kena bayar, saya mengaku ada juga yang kita tak boleh elakkan, dia kena bayar 25%. Tetapi kalau kita tengok 25% yang kita bayar dan kemudian kita bagi BRIM, dia sebenarnya dia dah equalize ataupun dia dah cover. Tapi apa yang saya nak beritahu kepada Pandan ialah kita collect 38 bilion tapi dalam masa yang sama lebihan duit itu dia sebenarnya semua masuk dalam consolidated account. Consolidated account itu di mana perbelanjaannya? Kalau saya nak bagi tengok dari segi pendidikan, kesihatan, Kementerian Kesihatan, Kementerian Pendidikan Rendah dan Tinggi, Kementerian Keselamatan, kemudian Pertahanan, saya sebut 5 saja kementerian. Kerana kementerian ini, 5-5 kementerian ini memang dia tak ada income yang boleh
bagi buka sekolah, bagi cikgu dan sebagainya, 108 bilion. Jadi kalau kita tanya bahawa di mana pergi duit ini? Duit ini pergi, saya bercakap dengan YB Pandan bahawa duit ini pergi kepada rakyat. Kita menyediakan sekolah untuk orang yang mana tak mampu masuk private school macam anak Pandan. Kita menyediakan kemudahan kesihatan kepada mereka yang tidak status macam Pandan pergi hospital yang boleh berbayar. Jadi kita kena tengok dari segi konteks yang lebih besar. Jadi apa yang saya nak tekankan yang Muhammad Pandan, saya mengaku bahawa apa yang Muhammad Pandankan dalam analisa Muhammad Pandan waktu ucapan yang Muhammad Pandan mengatakan bahawa kita belanja banyak dan sebagainya. Saya nak bacakan sikit statistik supaya Muhammad Pandan dapat melihat dari segi fakta. Kita tak mau cerita ni pasal teori, profesor, kira-kira ni semua kita tak mau. Kita go for the fact. Saya beritahu 203 emolument kerajaan. Emolument yang diberi kepada kaki tangan kerajaan cuma 21.7 bilion. 21.7 bilion, 203. Sekarang ini kita bayar 77.4 bilion. Dia pergi ke mana? Dia bukan pergi beli-beli barang-barang ni. Dia pergi kepada kaki tangan. Jadi soal dia, Wabi Pandan akan tanya saya, kenapa kita bayar banyak sangat? 21.7 bilion, tapi hari ini 2017, kita bayar 74 bilion. Kita lihat dari segi skill gaji yang kita ada. Kalau compare 2003, lain. Kedua, kita tengok retirement charges kita. Pada 2003, retirement charges kita 5.8 bilion. Sekarang ini retirement charges kita 21.7 bilion. Adakah orang yang dah pencen ini kita berhentikan? Kita tak boleh bayar. So ini saya nak bagi cerita. Yang ketiga, kita tengok dari segi konteks subsidi dan bantuan sosial. Subsidi dan bantuan sosial, dulu pada 2003 kita ada 2.6 bilion. Sekarang ini subsidi dan bantuan sosial 22.4 bilion. Jadi saya nak kita tengok dalam konteks itu. Kalau kita cerita soal kolek 38 bilion dan bagi 68 bilion, lain dia patutnya kita bagi semua. Saya ingat ini adalah pandangan yang sempit apabila kita tengok dari segi ekonomi. D. Ya Muhammad. Ya Muhammad. Ya Muhammad. Ya Muhammad. Saya melihat Yang Muhammad Menteri Kewangan 2, dia telah bagi isyarat kepada Yang Muhammad Pandan untuk membuat pencerahan. Sila Yang Muhammad Pandan. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Menteri. Saya ingin jelaskan balik soalan asal saya mungkin tidak begitu difahami oleh Yang Berhormat Menteri. Tetapi saya takkan panjangkan. Saya nak jelaskan bahawa soalan asal saya ialah saya mempersoalkan kebijakan mengutip cukai yang menyebabkan segala harga barang naik kemudian dipulangkan kepada rakyat, yang mana pada setiap tahun nilai BRIM itu sebenarnya semakin mengecil dari segi nilai sebenar akibat daripada cukai yang dikutip itu sebenarnya menaikkan inflasi. Tetapi yang saya nak perbetulkan Yang Berhormat Menteri Datuk Seri Yang Dipertua, Yang Berhormat Menteri memberi penjelasan kononnya tahun 2003 emolumen ataupun penggajian hanya 21 bilion. Lalu dibandingkan sekarang tahun 2016, 70 bilion lebih. Seolah-olah memberi gambaran semua yang perbelanjaan naik ini naik gaji kaki tangan kerajaan. Yang Berhormat Menteri sebenarnya sepatutnya memberi gambaran yang lebih ikhlas, iaitu peratusan sebenar emolumen berbanding dengan perbelanjaan mengurus. Tahun 2003, perbelanjaan mengurus 75 bilion, 21 bilion ialah lebih kurang 1/3. Tahun 2016, 215 perbelanjaan mengurus, emolumen 70 bilion lebih. Maknanya, dari segi peratusan emolumen daripada perbelanjaan mengurus Yang Berhormat Menteri, tak naik pun. Sebab itu saya tanya, kalau dulu 2003, 1/3 bayar gaji, sekarang 2016, 1/3 bayar gaji, saya tanya yang 2/3 itu pergi ke mana, Datuk Menteri? Dan kalau Datuk Menteri kata bakinya itu dibelanjakan untuk kesihatan, pendidikan dan lain-lain,
Macam mana kita nak jawab? Kerana kita semua tahu, universiti potong peruntukan, sekolah potong peruntukan, hospital potong peruntukan. Jadi mana pergi wangnya? Terima kasih, Datuk Seri Yang Dipertua. Yang berhormat Pandan, saya ingat kalau you manage ekonomi ni, saya ingat ada masalah. Pasal apa? Ada masalah. Saya ingat kalau you manage ekonomi, kalau Yang Berhormat Pandan, kalau Yang Berhormat Pandan manage ekonomi macam ni, saya ingat susah kita. Sebab kita tak tengok konteks ekonomi itu dari segi konteks yang besar. Kalau Yang Berhormat cakap 2003 sekarang ni dah jadi 2017, benda semua sama. Mana boleh sama? Saya bagi contoh. Kita tengok. Kalau dulu kita pergi hospital 2003, kita ada 123 hospital. Sekarang kita ada 145 hospital yang servis dia berbeza macam dulu. Sekarang ni semua orang boleh pergi general hospital. Sebab apa? Servis dia different dengan general hospital dulu. Jadi apabila kita bagi peningkatan servis yang begitu tinggi, maka kita pun kena bayar orang yang begitu tinggi. Kalau you nak bagi orang yang gaji rendah, siapa nak kerja dalam servis sektor dalam kerajaan? Yang kedua, saya nak beritahu Yang Berhormat Pandan. Dulu 2003, kita ada 7,600 sekolah. Sekarang kita ada 10,100 sekolah. Bila dah buat sekolah tak payah ada cikgu. Kena masuk cikgu. Kena bayar cikgu. Kan? Yang ketiga, saya nak beritahu, purata gaji. Nah, Pandan, cukuplah tu. Because never end. Nantilah. Nak bagi jalan, Yang Berhormat. Yang Berhormat Menteri nak bagi jalan, Yang Berhormat. Salam, tak bagi jalan, Yang Berhormat. Salam, duduk, salam. Okey, salam. Saya nak cakap dengan Menteri lah. Menteri kata kalau Pandan menguruskan ekonomi, sudah pasti akan ada masalah. Saya nak beritahu pada Menteri, yang BN yang tengah urus ekonomi sekarang, dah memang dah ada masalah. Itu yang Menteri buat adalah satu hipotesis. Satu andaian. Bahawa akan ada masalah kalau Pandan ataupun Pakatan Rakyat menguruskan ekonomi. Saya nak beritahu Pakatan Harapan mengurus ekonomi. Saya nak beritahu pada Menteri. Sekarang ni UMNO Barisan Nasional yang mengurus. Okay. Ianya bukan andaian. Okay. Hakikatnya ekonomi negara kita benar-benar bermasalah. Itulah sebabnya. Dan itulah sebabnya. Okay. Perdana Menteri kena pergi ke negeri China. Buat pinjaman beratus bilion. Jual negara. Kata pelaburan. Tapi bila kita cek, ianya bukan pelaburan. Ianya pinjaman. Dah pusing. Dan memberikan berbagai-bagai kemudahan dan layanan yang istimewa kepada negara China. Ya, nak bagi jalan lagi, Yang Berhormat. Tanpa kena bayar GST, rakyat kena bayar GST. Tuan Sir. Kota tinggi dan rompin bangun, Yang Berhormat. The economic problem is as a result of UMNO Barisan Nasional. Ya, ya. Bukan kerana Pandan. Minta maaf lah. Yang Berhormat, nak bagi jalan lagi, Yang Berhormat. Rompin dan kota tinggi. Okey. Jalan lah. Kuala Nerus. Kuala Nerus, sistem yang Kuala Nerus cadang tu agak sukar untuk kita lakukan kerana dia akan melibatkan isu pemantauan yang begitu complicated. Jadi saya ingat kita memang tak boleh buat sistem itu. Yang ketiga, Bahagian Serai. Setujulah Bahagian Serai. Sebab sebelum kita introduce GST ni, kita pakai SST. SST ni kita kutip cuma 18 bilion. Banyak syarikat-syarikat yang sepatutnya bayar SST, dia tak bayar. Hari ini terbukti, 70% kutipan yang kita buat, additional on top dari 18 bilion. Kita dulu kita ada 18 bilion SST, sekarang kita buat GST, kita kutip 38. 70% of that collection additional ni are the same company yang dulu tak pernah bayar SST. Jadi sekarang ni, saya nak cari tahu Yang Berhormat, harga naik ni sebenarnya sistem yang kita tukar daripada SST ke GST ni
dia akan menyebabkan kenaikan. Kenapa? Kerana peniaga-peniaga yang tak pernah bayar SST sekarang ni, dia kena bayar GST, bermakna dia kena up dia punya price. Kalau dia tak up dia punya price, dia tidak akan dapat untung macam mana dia untung sebelum ini. Sebab ini masalah dia. Tapi walau bagaimanapun, sistem ini, saya percaya sistem ini, kalau dia beri masa implementation ini, dia akan, kita akan berdepan bahawa semua syarikat-syarikat yang nak berniaga dalam negara ini, dia kena surface. Saya bagi contoh, ada satu MNC, multinational company. Saya berjumpa dengan dia, saya cakap, now, apa ni, you ada masalah untuk buat sistem GST untuk, dia cakap, no. Dia cakap dia lebih suka sistem GST ini kerana dia boleh memastikan bahawa semua supplier yang supply kat dia bertahun-tahun ini adalah supplier yang betul-betul registered, supaya dia boleh claim dia punya import tax, and orang ni juga boleh claim dan boleh bayar GST. Dia nak the proper system. Kalau tidak, sebelum ini dia tak payah nak buat import claim, so they couldn't be bother supplier mana tu, sama ada supplier tu daftar atau tidak. Jadi itu the beauty of GST ini. Tapi saya setuju bahawa apabila kita laksanakan sistem ini, kita dapat kutipan tambahan, kita kena pastikan perbelanjaan yang kita dapat ini mestilah akhirnya balik-balik kepada rakyat untuk pastikan kita dapat manfaat. Terus. Ya, terima kasih, terus. Menteri. Saya tertarik dengan jawapan Menteri tadi. Saya nak bangkitkan kerana isu ini isu besar yang kita bahas banyak tahun dan berbangkit lagi sekarang ini. Dalam hujah yang saya bagi sebelum ini tentang GST, iaitu isu dari sudut syarak, iaitu cukai yang tak dapat membezakan antara yang kena cukai itu kaya dan miskin. Itu sistem GST. Sedangkan jika sistem cukai tak boleh beza antara kaya dan miskin, ia tidak bertepatan dengan syarak. Kerana itulah saya mencadangkan bahawa jika sekira kerajaan boleh usahakan untuk orang-orang miskin yang dikenakan cukai tadi tanpa kita sedar dengan belanjaan kecil mereka itu, dibuat sistem yang boleh mengembalikan balik pulangan apa yang mereka bayar, maka ia akan mengelakkan persoalan syariah. Walaupun jawatankuasa fatwa kebangsaan sebelum ini menyebut tentang isu GST ini, kata mereka kalau dibelanjakan pada tempat yang betul, maka boleh terimalah. Dia tak bincang tentang konsep cara GST mengutip hasil rakyat. Maka kali itu saya menegaskan poin yang tadi, bahawa kerajaan kena usahakan satu sistem yang boleh pulangkan balik setiap sen yang diambil daripada orang miskin. Yang saya ambil contoh sebagai mudah, kalau kita menggunakan kad ATM Maybank untuk diambil duit daripada CIMB, tetap dikenakan GST 6 sen oleh orang daripada orang miskin. Satu. Yang kedua, dengan income yang makin besar tadi pada GST, tidakkah kerajaan ingin mencadangkan supaya rate GST yang 6% tadi dikurangkan hingga 3 atau 2%? Terima kasih. Sedikit yang berhormat, bersekali boleh, isu consumption. Terima kasih, yeah. Dr. Speaker. Yeah. Yang berhormat, saya hargai jawapan. Saya hanya ingin minta penjelasan sedikit kerana Bagan Serai sebut tentang isu consumption di bawah GST. Saya rujuk kepada laporan Bank Negara Malaysia, di mana Bank Negara Malaysia menyatakan bagi isi rumah, ya, sekeluarga yang mendapat gaji RM10,000 ya, ke atas, mereka hanya menggunakan 18 sen bagi setiap extra RM1, ya, tambahan RM1. Manakala keluarga yang gaji bawah RM1,000 menggunakan sebanyak 81 sen daripada setiap RM1 tambahan. Jadi memandangkan cukai GST ini menambahkan, ya, dari segi when they consume, as they consume they pay more, ternyata menerusi laporan BNM menunjukkan bahawa mereka daripada keluarga berpendapatan rendah ini membayar lebih banyak dari segi consumption pattern. Jadi saya mohon penjelasan kerana pada saya apa yang disebut di bahagian serai itu tak bertepatan dengan laporan BNM. Ya. Terima kasih. Mak Pantai. Rompin bangun. Mak Pantai. Saya bersetuju dari segi konteks yang Mak sebut. Tapi kalau kita tengok balik, kalau mereka yang mempunyai pendapatan RM1,000, kita tengok pattern perbelanjaan mereka tu apa barang yang dia beli. Kalau kita tengok pattern orang yang mempunyai pendapatan RM1,000, barang-barang yang dia beli ini, majority of the barang itu adalah dia tidak dikenakan GST. Dan ada juga sebahagian kecil, percentage yang saya sebut tadi, approximately about 25%, dia akan beli barang-barang yang ada GST. Di sinilah saya sebut tadi bahawa bantuan yang diberi melalui BRIM ini juga sebenarnya nak equalize dia punya cost yang dikena daripada GST. Dan Kuala Nerus tadi, you dah sebut tadi keputusan muzakarah
jawatan kuasa fatwa membenarkan sistem ini. Cuma lagi argument Colin Rose ialah kepada konsep orang miskin yang dikutip GST. Kita ada compensatory element. Mana kalau orang tu miskin, pendapatan dia rendah, perbelanjaan yang diguna pakai adalah banyak barang-barang yang dikecualikan daripada GST. Mana-mana barang yang dia kena GST ini, kita dapat balik bagi dia melalui bantuan BRIM. Manakala orang yang mempunyai pendapatan tinggi tidak dapat BRIM. Itu dia punya compensatory element. Dan saya ambil maklumlah pandangan yang berhormat. Saya akan teruskan saya punya jawapan ini untuk batu gajah. Memohon supaya pengecualian GST kepada OKU diperluaskan bagi urine bag, bag penampung air kencing dan lampin pakai buang. Yang berhormat, kita akan kaji benda ini dan kalau ianya betul-betul memerlukan oleh orang ramai, kemungkinan besar kita akan masukkan dalam senarai yang diperlukan. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Selain daripada itu, saya juga mohon supaya Menteri mengkaji untuk pengecualian GST bagi insurans kesihatan. Pada masa ini, memang kita nak menggalakkan supaya lebih ramai orang membeli insurans kesihatan dan ini juga boleh meringankan beban kerajaan menampung kos hospital yang semakin tinggi. Jadi adalah baik jika sekiranya kerajaan boleh meniadakan GST untuk insurans kesihatan. Terima kasih. Okey, nanti kita tengok perkara itu. Yang berhormat Kelang, memohon supaya GST dikecualikan kepada keseluruhan rawatan kanser meliputi ubat-ubatan, perunding, perubatan dan rawatan. Ubat rawatan kanser telah dimasukkan dalam kategori ubat terkawal dan dengan itu ia tidak dikenakan GST. Selain itu, rawatan kanser juga tidak dikenakan GST tertakluk kepada rawatan tersebut diperoleh daripada mana-mana pusat jagaan kesihatan swasta yang berdaftar di bawah Akta Kemudahan dan Perkhidmatan Jagaan Kesihatan. Di samping itu, Wabi Kelang juga mohon supaya GST dikecualikan kepada NGO yang terlibat dalam aktiviti berkaitan penyakit kanser. Untuk pengetahuan yang berhormat, NGO yang merupakan badan amal swasta, private charitable entity yang berdaftar di bawah Akta Pusat Jagaan 1993 dan Jabatan Kebajikan Masyarakat layak memohon pelepasan GST bagi barang-barang tertentu di bawah butiran 8. Hai Muhammad, Yang Dipertua, saya telah berjumpa dengan Makna iaitu Majlis Kanser Nasional dan mereka merupakan NGO yang lead the fight against cancer secara dalam kes swasta. Tapi mereka mengatakan mereka telah terima daripada Menteri Yang Berhormat mengatakan GST untuk mereka tidak akan dikecualikan. This makes no sense sebab mereka depends on public funds and therefore to tax them more needs rethinking, Yang Berhormat. Minta pandangan. Yang Berhormat, nanti saya lihat pasal makna tu ya. Alright. Okay. Alright. Tanah Merah. Tanah Merah mohon pelepasan GST kepada golongan OKU tanpa melalui entiti berdaftar bagi mengurangkan beban melekit. Kita dah implement untuk 2017. By the way, Wabi Kelang, I just got information. Makna bukan entiti yang berdaftar di bawah Care Center dan JKM. So you ask them to register under this, then maybe we can consider. Okay, alright. Okay, saya nak pergi kepada seterusnya. Jalan cukai. Ini semua saya dah cover, mohon kerajaan mengkaji pengalaman cukai tertinggi kepada individu. Pengkalan cepat, memohon kerajaan mengkaji mengenakan cukai yang tinggi kepada individu yang memiliki pendapatan yang tinggi, cukai ke atas simpanan dan cukai pegangan saham. Untuk tahun yang berhormat, kerajaan melalui bajet 2016 telah meminda pendapatan bercukai pada kadar cukai yang tinggi daripada 25% kepada 26% bagi individu yang mempunyai pendapatan bercukai antara RM600,000 ke RM1,000,000. Manakala individu yang mempunyai pendapatan bercukai melebihi RM1,000,000
kadar cukai telah dinaikkan daripada 25% kepada 28%. Okay. Saya pergi kepada putatan. Putatan mohon confirmation dari segi kenapa pencarum-pencarum KWSP yang telah mencarum selepas 70 tahun tidak dapat dividen. Untuk pertawan yang berhormat putatan, kita telah menukar akta ini, mana selagi duit itu simpan dalam EPF up to 100 years, dia akan dapat dividen. Emas untuk YB Kuala Langat membangkitkan tentang isu pelantikan pegawai-pegawai kaitingan kanan emas. Untuk Tuan Yang Berhormat, Ketua Pegawai Operasi Malaysia Airlines Berat semasa pelaksanaan Plan Pemulihan Emas di bawah kepimpinan Christopher Muller pada tahun 2014, beliau telah dilantik sebagai pengarah urusan kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif MAB baru-baru yang baru pada 1 bulan Julai 2016. Untuk Pertawan Yang Berhormat, beliau telah diarahkan untuk mencari pengganti beliau selepas saja tamat kontrak beliau nanti, dan mereka yang nak lantik, kita lihat kita nak cari local talent untuk ganti. Menteri, pencerahan. Yes. Terima kasih. Menteri, isu bukan saja CEO. Isunya keseluruhan pengurusan emas itu dikendalikan oleh pejabat ataupun anggota-anggota yang pekerja asing yang melibatkan jutaan ringgit dibelanjakan untuk mereka. Soalan saya ialah, apakah tidak boleh pekerja tempatan, yang pegawai-pegawai tempatan atau pengurusan tempatan itu diberi peluang? Kerana telah dibuktikan oleh Tan Sri Abdul Aziz Abdul Rahman bahawa kegemilangan emas itu dapat dicipta oleh anak tempatan. Itu maksud saya. Dan kita tak perlu membuang duit berjuta-juta untuk kita mengangkat pekerja asing sebagai pengurusan emas. Yang sekarang ini permasalahan emas tidak selesai pun. Jadi isunya ialah, kita mesti ada ajakan paradigma untuk kita kembali balik sejarah kemilangan untuk diberi peluang kepada pengurusan tempatan. Itu maksud saya. Terima kasih, Menteri. Oh, Menteri, panjang lagi, Umar. Okeylah, last topic, YNDB. Di kalangan, untuk pengetahuan yang berhormat, di kalangan barisan kepimpinan tertinggi Malaysia Airlines, hanya dua saja daripada 8 orang anggota pengurusan kanan yang terdiri daripada negara asing. Pertama, Ketua Pegawai Eksekutif. Yang kedua, Ketua Pegawai Komersial. Tak apa Yang Berhormat, kalau ada calon hantar resume nanti saya paskan kepada. Kau senang bangun ya, Datuk, Datuk Menteri. Datuk Menteri. Datuk Menteri. Oh ya, okey. Saya bangkit pasal. Terima kasih. Datuk Speaker, saya rasa Yang Berhormat sebut tadi hanya ada dua orang saja kan daripada luar. Tapi yang saya dimaklumkan ada empat orang, iaitu CEO dia, Technical Director Paul Keir, dan juga tadi disebut Chief Commercial Officer, dan juga Claudia Cadena, Chief HR Officer. Empat orang, yang keempat-empat ini ialah orang luar, dan ini yang dipertikaikan. Malah saya dimaklumkan Paul Keir, Technical Director ini pun turut dipersoalkan oleh Jabatan Penerbangan Awam kerana tidak mempunyai keupayaan yang sebenar untuk diletakkan sebagai technical director. Terima kasih, Pokok Sena. Mengenai maklumat yang saya dapat ni, pegawai sumber manusia tu, Claudia Maria ni, dia merupakan pemastautin, penduduk tetap Malaysia. Dia permanent resident. Dia ada PR kat Malaysia. Yeah. So yang dua tu Peter Billu and also yang itu saya dapat dua. Yang lagi satu tu siapa? Director. Tak apa, nanti saya check, saya confirm. Tapi isu dia Tuan Speaker, isu dia ialah bila saya bertanya, kementerian sendiri menjawab kata bahawa kita cari seantero dunia, tak ada. Rakyat tempatan. Ini bagi saya sesuatu yang malukan. Kenapa apa kerja khazanah dalam nak melihat perkara ini, apatah lagi
bila CEO yang sebelum ini, Christopher Muller, dia telah pun berhenti akhirnya pergi bekerja dengan Emirates. Sebelum dia berhenti dengan Emirates, dia telah membuat code sharing dengan Emirates. Tiba-tiba selepas itu dia pergi berhenti, dia pergi bekerja dengan Emirates. Jadi ini seolah-olah bagi saya satu penipuan. Sedangkan code sharing dengan Emirates tidak pun menggunakan pesawat MAS. Semuanya menggunakan pesawat Emirates. Malah pesawat daripada Kuala Lumpur ke Dubai pun menggunakan pesawat Emirates, bukan pesawat MAS. Okey, terima kasih yang berkesana. Dulu masa saya kat sana, saya pun sama juga nak orang dalam. Jadi sabar, pelan-pelan. Kita adjust lepas ni. Okey. Alright, saya nak jawab soalan YNDB. Untuk Tuan Yang Berhormat, saya... Siapa judis? Ya, Yang Berhormat Menteri, ada ruling on YNDB subjudis on YNDB. Be careful on that, yeah. Mana ada ya, sama ada decide atau jawapan menteri tertakluk kepada ruling speaker on that matter. Jangan main-main ini, okay. Jawab kita tunggu so, lama. Yeah. So I leave to speaker. No. Dato' speaker. Dato' speaker. Ini tak boleh. You pergi lah sikit dengar penjelasan. Speaker. Saya kata ini tanggungjawabnya. Boleh jawab tapi hati-hati dengan ruling sub judice ya. Itu saya terima. Terima kasih. Alright. Okey. Sabar. Saya nak jawab soalan. Sebenarnya soalan ini dibangkitkan oleh Tambun. Tambun tak di sini. Tapi tak pun saya jawablah untuk kepentingan kita. Mengapa YNDB ditubuhkan? That's soalan Tambun. YB Tambun. Yang dipertua, YNDB telah ditubuhkan untuk meneraluji projek pembangunan strategik kerajaan untuk mengambil peluang ke atas pelaburan serta kepakaran domestik dan antarabangsa bagi melabur dalam projek yang mempunyai nilai pengganda yang tinggi dan berinovasi. Antara pelaburan yang dijalankan oleh YNDB adalah seperti berikut. Pertama, Tun Razak SC. That's one of the project yang dibuat. Yang kedua, Bandar Malaysia. Yang ketiga ialah sektor tenaga, iaitu menggabungkan semua sektor tenaga ini supaya kita boleh dapat consolidate industri ini. Tuan yang dipertua, kerajaan memahami bahawa struktur modal YNDB telah bergantung kepada penggunaan hutang untuk membeli dan membangunkan aset-aset di mana aliran tunai berterusan diperlukan untuk pembayaran faedah dan prinsipal hutang. Isu YNDB sebenarnya adalah satu isu perniagaan di mana ketidakseimbangan aliran tunai. Bagi menangani cabaran tersebut dan untuk memastikan bahawa YNDB untuk membayar hutang-hutang mereka, maka kerajaan telah mengambil langkah untuk menjalankan kajian strategik dan ataupun strategic review yang dikendalikan ataupun dibuat sewaktu Tambun menjadi MK2, iaitu seterusnya melaksanakan plan rasionalisasi terhadap YNDB. Maka plan rasionalisasi ini ialah YNDB telah berjaya membawa masuk dana pelaburan yang signifikan kepada pelabur-pelabur domestik dan antarabangsa. Antara pencapaian YNDB telah buat ialah kita telah dapat membangunkan satu bidang tanah macam TRX ini menjadi satu tempat kalau siap nanti merupakan satu tempat yang kita boleh banggakan sebagai sebuah tempat yang center untuk kita jadikan sebagai business center. Yang kedua, kita dapat menjual untuk membayar hutang-hutang kita ini, kita menjual semua kepentingan kita dalam power plant ini, power energy business, dan kita telah bawa 7.43 bilion pelabur daripada luar negara untuk bawa duit mereka ke dalam negara kita untuk membeli aset-aset ini dan menjana power plant tersebut. Yang ketiga, kita juga telah bawa pelabur-pelabur untuk sama-sama membuat joint venture untuk membangunkan Bandar Malaysia dengan equity 60% dan 40% MOF untuk kita bangunkan tanah yang bernilai 12.35 bilion. Dan itu mengapa YNDB ditubuhkan.
Yes, gambut. Nak bagi jalan ni, ya, Umar. Bagi saya jawab semua dulu. Ya. Bagi saya jawab semua dulu. Dulu, ya. Soalan kedua, mengapa 1DB melabur lebih kurang USD 4 bilion dalam ABA BGS Limited yang bukan dimiliki oleh IPIC, sebaliknya sebuah syarikat yang dimiliki oleh dua anak raja yang didaftar di British Virgin Islands? Mengapa tindakan undang-undang tidak diambil ke atas pengurusan 1DB kerana melaburkan duit di tempat yang tidak betul? Mengapa tindakan tidak diambil ke atas kedua-dua anak raja ini kerana menyeleweng wang tersebut? Ada soalan yang dibangkitkan. Tuan Yang Dipertua, di antara Mei 2012 hingga November 2014, 1MDB telah membuat beberapa pembayaran deposit berjumlah lebih kurang 3.5 bilion kepada syarikat ABA Investment PGS Limited BVI. Untuk pengetahuan, dalam pemindahan dana sebanyak 3.5 bilion kepada syarikat ABA BVI ini, pihak pengurusan 1DB telah mengikut segala terma dan syarat yang ditetapkan berdasarkan perjanjian yang dimeterai bersama dengan pihak pengurusan tertinggi International Petroleum Company IPIC. Dan anak syarikat ini dimiliki sepenuhnya oleh ABA Investment PGS. Saya pada mulanya saya pun bila saya dengar banyak sangat cerita ini, kemudian saya telah mengambil inisiatif saya untuk memohon kepada kerajaan menulis surat kepada Registrar of BVI Cayman untuk mengesahkan bahawa ABA PGS Limited Cayman ini bukan dimiliki oleh IPIC ataupun anak syarikat ABA PGS di Abu Dhabi. Dan saya mendapat jawapan daripada Registrar of BVI Cayman mengesahkan bahawa syarikat ABA PGS BVI Limited ini adalah kepunyaan ABA PGS Abu Dhabi. Dan ABA PGS Abu Dhabi adalah dimiliki oleh IPIC. Jadi isu dia sekarang ini ialah acquisition yang mengatakan bahawa ABA PGS Limited ini bukan anak syarikat IPIC. This is where we have a dispute. Sebab Registrar of BVI, this is not coming from the company, from BVI. Dia mengesahkan bahawa itu adalah syarikat ABA PGS Abu Dhabi dan juga terletak dalam golongan IPIC, IPIC Group. Jadi isu dia sekarang ni, kalau kita mengatakan bahawa duit 35 bilion dah hilang dan sebagainya, this is where we are facing a dispute with IPIC. So, dispute ini telah dibawa kepada timbang tara dan kita cuba menyelesaikan isu ini. Dan kita tidak boleh mengalah macam itu saja. Mengatakan, ya, because semua orang cakap bahawa ABA PGS ini, BVI ini bukan milik IPIC, therefore kita surrender, kita punya duit. We cannot. We have to fight as a country. We must make sure that we get back our money. So, that is the issue. So, my point is, kalau apa-apa saja argument yang kita buat dalam Dewan ini atau di luar sana, kita kena berdasarkan pada fakta. Jadi kalau fakta yang kita ada di pihak kerajaan yang dapat daripada authority yang legitimate dalam Cayman, macam mana kita nak argue yang benda tu bukan? Ya, itu saya punya masalah. Jadi itu pendirian yang pengurusan 1MDB buat setakat hari ini. Nak bagi jalan, yes, ya, PJ Utara. PJ Utara. Ya. Masih kepada Yang Berhormat Menteri. Dua perkara saja. Nombor satu, tadi Yang Berhormat Menteri berkata bahawa masalah 1MDB adalah akibat ketidakseimbangan aliran tunai. Memang benar, kerana apa yang dipinjam oleh 1MDB sebahagian daripadanya sudah diselewengkan. Akibatnya memang tidak akan seimbang. So masalah sekarang, adakah kerajaan termasuk Kementerian Kewangan akan mencari apa sebabnya wang itu hilang? Sebab ini bukan sahaja kita yang kata. Ketua Audit Negara telah pun melaporkan kepada PAC dan ada dalam laporan PAC bahawa aset dan transaksi sebanyak 7 bilion US dollar tidak dapat disahkan oleh Ketua Audit Negara kerana 1MDB tidak menyerahkan dokumen-dokumen termasuk bank statement. Ya, tak mungkin hilang. Kalau hilang pun boleh produce semula. Sudah minta satu tahun, tak serahkan kepada Ketua Audit Negara. Itu soalan nombor satu. Soalan nombor dua mengenai isu sama ada
ABA Investment PJS Limited itu anak syarikat atau bukan anak syarikat kepada ABA Investment PJS atau IPIC, itu saya terima. Tapi masalahnya 1MDB pinjam 3.5 bilion dengan baik-baik. Pinjam 3.5 bilion US dollar pada tahun 2012. Tapi sudah bayar balik kepada IPIC ataupun ABA sebanyak 3.51 bilion. Dan masih hutang lagi 3.5 bilion. Masuk akal ke? Tidakkah Menteri Kewangan rasa ada masalah dalam 1MDB ini? Kenapa kita pinjam 3.5 bilion, sudah bayar 1.4 bilion sebagai cagaran pada tahun 2012. Lepas tu option bila kita tamatkan, kita bayar sebanyak 1 bilion, lebih kurang 1 bilion sebagai pampasan. Lepas itu tahun 2014, tambah lagi cagaran sebanyak 1.2 bilion. Kenapa? Why do we add additional collateral to the guarantee that has already been given 2 years before? Ringkaskan ya, Mamat. So, itulah sebabnya kita nak tanya kenapa perkara ini tidak disiasat, kenapa pegawai-pegawai dalam 1MDB tidak diambil tindakan. Masih. Terima kasih, Puji Utara. Bagi saya jawab dulu. Yang berhormat Puji Utara, saya bersetujulah apa yang Yang Berhormat sebut ni, iaitu kita IPIC guarantee 3.5 billion. That one we don't give anything. So now the point is, when someone give you 3.5 billion, there must be an arrangement. What is the arrangement? It could be the arrangement is that I then now transfer the 3.5 billion for your investment. I'm not sure, but this is where wait, listen. Yang Berhormat Pejabat Utara, dia dengar, pasal you duduk dalam PAC, you have seen how detailed PAC have done the investigation. Okay? So now my point is, kalau you tengok dalam ini, ialah, you punya question tadi, 3.5 billion in, 3.5 billion guarantee. That's the reason why we signed the 1MDB signed the settlement agreement. The swap, that was the intention. That's where the dispute. The question is, okay, ini Pejabat Utara, saya tak nak deliberate too detail because I don't like to deliberate something detail that I don't have the fact. Okay? I don't have the fact. But whatever the fact that I have on paper today, I can confirm with you there is a payment paid 3.5 billion to ABA BVI. That's real. Because that one's a real. Kenapa kita bayar 3.5 bilion kepada IP? Okay. Kalau kita boleh bayar 3.5 bilion kepada IP, kita tak perlukan garanti daripada IP. Yeah. I don't want to argue with all this, but you look at nanti kejap. PJ Utara, you duduk dalam PAC punya committee. You tahu dalam PAC punya committee, dalam PAC report, PAC have already told you how they pay the 3.5 billion, right? No, 1MDB told PAC and Ketua Audit Negara. Ketua Audit Negara tidak puas hati dengan jawapan yang telah pun diberikan kepada oleh 1MDB. Oleh kerana PAC Ketua Audit Negara tak puas hati, sebab itu hari ini kita lihat bahawa ada penyiasatan yang dilakukan oleh pihak PDRM. Saya mau tanya soalan. Saya mau tanya soalan. Ya, nak bagi jalan lagi, Umat. Pucung. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Menteri, ada dua perkara yang timbul. Satu, saya nak tanya, adakah Yang Berhormat Menteri sedar, do you personally know what is the status of investigation by PDRM? Kerana pada hari itu, kita ada Menteri Keselamatan Dalam Negeri yang datang ke Dewan ini dan kata soalan-soalan itu akan dijawab oleh Yang Berhormat Menteri. Ya? Isu itu nombor satu. Nombor dua, berkenaan dengan apa yang disebut sebagai wang 2.6 bilion yang dikatakan ada di dalam akaun peribadi Yang Berhormat Pekan. Seharusnya Yang Berhormat Pekan datang ke Parlimen hari ini untuk jawab soalan itu. Ya, seperti mana dijawab tadi oleh Kota Belud. Boleh. Dia boleh berdiri. Now, where is the Prime Minister? Why is he here to answer these questions? He's inside there somewhere. Nah, Yang Berhormat menjelaskan. Tidak boleh datang sekarang dan jawab soalan ini. Semua rakyat mau tahu manakah di Parlimen Pekan. Kita ada timbalan menteri kewangan. Yang Berhormat. Pucung.
Itu jangan, satu. Pujong, Pujong. Yang mana Pujong? Ini bukan drama masa kini. Baling-baling tak boleh bangun, Yang Mahmat. Soalan yang saya nak ajukan. Baling-baling. Duduk, Baling. Pujong. Yang Mahmat Menteri. Saya rasa Pujong namanya politik. Baling. Bahawa di dalam keadaan ini, daripada 1.2 bilion ini, dikatakan bahawa sejumlah besar wang ini diberikan balik kepada penderma. Saya Menteri nak tanya, adakah Menteri Ministry of Finance kita ada Menteri Kewangan lihat menjawab kepada kedua. Money Trail ya, atau minta untuk Money Trail untuk sahkan daripada mana datangnya wang ini dan kepada siapa kita bagi balik derma yang disebut, yang dikatakan okay. Derma itu kononnya. Itu masih. Soalan saya kepada Yang Mahu Menteri. Masih. Pandannya. Terima kasih Datuk Sri Yang Dipertua, Datuk Menteri. Saya ingin kembali kepada soal risiko kerajaan dan rakyat menanggung untuk membayar hutang kepada IPIC sebanyak 3.5 bilion dolar ataupun 14 bilion ringgit. Saya faham Yang Berhormat Menteri menyebut bahawa kita akan melalui proses arbitration dan kalau IPIC tidak yakin mereka mempunyai tuntutan ataupun kes yang boleh menang, mereka tidak akan membuat pendirian untuk menuntut jumlah itu. Maknanya apabila mereka membawa kes ini ke arbitration, mereka juga yakin bahawa mereka boleh menang. Dan saya faham Yang Berhormat Menteri hari ini dalam Dewan kata kita juga ada kes yang baik. Soalan saya kepada Yang Berhormat Menteri, kalau maksudnya paling hebat pun kerajaan kita hanya ada maksimum 50% peluang untuk menang. Kalaulah kita kalah dan kita kena bayar 3.5 bilion dolar ataupun 14 bilion ringgit. Tak ada kalau-kalaulah padan. Datuk Seri. Dalam parlimen ya, ni tak ada kalau-kalau. Kalau-kalau semua Datuk cakap Sri, politik. Ini semua cakap politik lah. Kita tak boleh cakap politik sendiri lah. Tak ada tegurat. Yang pergi tabuh fitnah, pergi bayar denda dulu. Yang Baling. Barulah cakap banyak. Ya. Speaker. Do we have speaker in this house? Pakar fitnah. You have. I'm the speaker of the house. Look at them, saya dah minta berhenti. He's wrong. Baling is wrong. Kapar is wrong. Kerana mencela dalam pencelahan. That's it, that's it. Kalau nak tegur, tegur semua. Tegur Kapar juga, ya. Baik, terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Saya suka kepada Baling kerana selalunya aksi-aksi begitulah yang mempopularkan kami. Bila masuk dalam. Baik, ya. Saya nak sudahkan soalan. Tapi Yang Mama ringkaskan, Yang Mama ringkaskan. Saya nak sudahkan soalan yang sangat penting untuk rakyat kepada Yang Berhormat Menteri. Dalam keadaan paling terbaik pun kedudukan kerajaan kita ialah 50% peluang untuk menang. Maknanya kita juga kena bersedia secara kewangan. Kemungkinan 50% kita akan kalah. Soalan saya kepada Yang Berhormat Menteri, kalau kita kena bayar 14 bilion ini, macam mana kita nak bayar Yang Berhormat Menteri dalam masa yang tempoh yang diberikan? Kalau kekurangan 200-300 juta kita dah kena potong subsidi minyak, kita kena potong peruntukan kepada universiti, saya tak tahu dan tak boleh bayangkan apa yang akan dipotong dan bagaimana Yang Amat Berhormat Pekan nak cari wang 14 ya, bilion ringgit untuk bayar yang ini. Ya, Yang Amat Menteri. Terima kasih. Abu Mak Pucung, I know penyiasatan tu masih berjalan dan I cannot give you more than that. Oh, but are you aware of the details? I'm not aware of it. The police not aware of it. So you're not in a position to say anything this day one, and Menteri Dalam Negeri, he lied when he said that you would answer, isn't it? That is what you all do. That's why, where is the Prime Minister? He should come and answer these questions now. Why is he hiding inside there? Why don't you all, MPs from BN, call him and ask him to come and answer? Who is hiding?
Pucuk, who is Zaini? Okay. Terima kasih. Terima kasih. Pucung, Wabi Pucung, I have a seat. What I know. Yeah, but you have said you don't know anything. No, I didn't say I don't know. I said I know it's under penyiasatan. That means you know nothing. Mm-hmm. We all know it's under penyiasatan. The question is, what is the status and what is the penyiasatan? Yeah, the Minister of Finance should resign. Okay. Your next question is what? My next question is in respect of the 2.6. Do you have the money trail? Kalau ada money trail yang diberikan balik wang itu kepada yang dikatakan balance, hundreds of millions of our money. Ministry of Finance tadi kata, you say, I pick, we must fight. Kerana negara kita, wang kita. Now, what about this? Okay. Yang amat isu 2.6, 1MD, DOJ, Don Speaker, the rule of this. Now, I got to say this. Sabtu I got to say ruling by the Speaker. The bike. You must respect the standing order. It's been ruled by the Speaker. No, but let him answer if he can, sir. Yeah, that's why I'm warning him. Let him answer. Let's undi lah. Habis cerita lah. Kita undi ya. Cakap banyak tak guna. Siapa yang sokong kesirisan? Siapa yang sokong ketirisan? Tadi kata GST sokong ketirisan, nampak sangat. Itu yang undang-undang ketirisan. Kita ada undang-undang dan dewan ini. We follow the procedure. Kau pengundi, habis cerita. Ini rasuah dan penyelewengan. Kamu tu bapa rasuah. Kamu tu bapa rasuah. BN yang depan tu bapa rasuah. Salam duduk, Yang Mat. Bapa rasuah tu depan kamu tu. Yang Menteri dah habis. Tengok seluar belakang goyak lah. Baru cerita sekolah. Orang apa ni? Pakai kawasan. Selesai kan Pinang? Pinang ni rasuah tu selesai. Yang Menteri dah habis. Yang Mat. Ini adalah rasuah. This is rubbish. This is rubbish. All your story recycle. What kind of language is this? You all are rubbish. Baling duduk, baling. Yang Menteri dah habis. Yang Mat. Stupid. Empty. Ada Yang Mat, baling duduk, Yang Mat. Menteri. Ya. Okey. Menteri. Yang Mohd Menteri. Minta penjelasan. Yang Mohd Menteri sikit. Indra Mahkota. Ya, kenapa tak? Tak, aku memang tak jawab. Indra Mahkota sikit. Memberitahu jawapan ini sama ada rahsia kabinet dibongkarkan dan sama ada yang berhormat daripada Sempurna, Pago dan Tambun adalah bongkar rahsia kabinet apabila dalam ucapan mereka dalam perbahasan. Ya, Yang Mohd Menteri. Yang Dipertua, saya kat sini ni saya nak jawab bajet. Ya. Saya nak jawab bajet. Tapi kalau mana-mana perkara yang melibatkan penyiasatan polis, I'm not privy to tell you every detail. Itu bukan trail. Ikan bukan soalan saya. Money trail involves bank bagi negara. Kerajaan dan jawatan mengenai bank bajet. Sama ada bukan saja ucapan yang berhormat Sempurna dan yang berhormat Pago yang berhormat Tambun ada pecah rahsia kabinet dalam perkara ini. Yang berhormat Menteri sikit ya. Atau yang berhormat langsung tak tahu. Apa pun tak tahu. Kalau tak berkaitan dengan kementerian tak perlu jawab ya. Okey, yang itu saya biarkan penyiasatan. Bapak Menteri. Yang kedua saya nak jawab, Sempurna, Tambun, Pago tak datang. Sebab saya, mereka tahu dia dah buat salah, sebab tu dia tak datang. Menteri. Yang Mohd duduk, Yang Mohd. Baling sudah membiasakan Perdana Menteri. Ya, cukuplah Yang Mohd. Baling tak nampak bengkak Yang Mohd. Sebentar Yang Mohd. Dah baru tadi saya nampak kapar bangun pasal standing order. Yang Mohd Menteri. Yang bangun ramai-ramai ini tak masuk standing order.
out of order. Out of order. Yeah. Ah, oh. Yang Menteri. Yang Menteri. Yang Menteri. Okey. Yang Menteri sikit-sikit dalam kota. Dah. Amin. Close. Awak tak mau tanya, tu tak tanya. Saya nak tanya. Bodoh. Okey dah. Kalau awak bodoh nak cakap macam mana? Selamat. Ya. Yang Menteri. Ya. Yang Mat, balik. Duduklah yang lain. Duduk yang Mat. Duduk yang Mat. India ni. Kita boleh buat secara tertib ni, Yang Mat. Apa tertib? Ya, ya. Tak perlu bangun serentak. Tak perlu bangun. Menteri. Menteri, satu soalan. Kata. Thank you. Buat Menteri. Secara tertib, ya. Menteri. Ya. Saya boleh. Yang Mat. Terima kasih. Yang Mat. Dia tri ada suisun. Tuan Ketua dia dah bagi nama kota. Yang Mat. Sebelum saya bagi jawapan. Sebelum saya nak jawab bagi, kalau you nak tanya pasal benda-benda yang menyiasat di luar pada bajet, saya tak boleh jawab. Okey. Menteri. Bagi saya. Saya boleh tanya? Dan Tuan Deputua, Menteri bagi saya tanya ni. Maybe the wrong ministry. Ya. Ada jawapan yang Menteri? Tak. Di luar Dewan yang berhormat Menteri kata tidak ada apa-apa kesalahan yang berhormat Pagu sempurna dan Tambun. Cakap mengenai 1ADB. Kenapa takut kata begitu dalam Dewan yang mulia ini? Di luar Dewan berani kata-kata. Di dalam Dewan takut. Kenapa? Ya, nak bagi jalan lagi, Mohd. Ya, Yang Mohd Menteri. Okay. Sedikit saja. Duduk dulu, Mohd. Yang Mohd, duduk dulu. Menteri dah jawab ya. Tadi Yang Mohd Menteri kata di luar bajet. Taiping. Taiping. Duduk dulu, Mohd. Satu saja. Di mana Yang Mohd? Sorang-sorang Yang Mohd. Menteri dah jawab dulu, Yang Mohd. Duduk. Bukit Gelogor duduk. Menteri. Indra Mokota duduk dulu, Yang Mohd. Menteri nak jawab beberapa pertanyaan dan nak jawab dulu. Menteri bagi laluan saya. Nak bagi jalan? Okey, nak bagi jalan. Yang lain duduk ya. Saya nak tanya soal simple, yang mudah je. Kita ni pening kepala, orang ni kata gitu, orang ni kata gini. Saya nak tanya sikit je. Kalau bagi kita baca auditor's report, I think everything will be clear. Thank you very much. Menteri, tak? Menteri, sehubungan okay. Itu Menteri, kualifikasi. Menteri, sikit sambung yang Menteri. Itu. Ya, Menteri, sebab Menteri. Saya Menteri. Ni... Saya nampak, sorang-sorang. Menteri ya? Kalau the same subject matter, you will not get an answer. Why you ask this question? Ya. Yeah. Okay, Menteri, okay, subject matter Menteri. Yang naik. Tuan, subject matter. Duduk dulu yang Mohd, duduk dulu. Tuan, tapi apa cakap ya? Menteri nak jawab. Tuan, satu soalan, Menteri. Akhir. Okay, keluar duduk dulu, Yang Mohd. Okey, keluar duduk dulu, Yang Mohd. Menteri nak jawab ya. Tuan Yang Dipertua, akhir sekali. Saya ingin mengucapkan terima kasih. Ini masalah. Dengan Menteri. Tak perlu bahas ke sana untuk berhati-hati. Menteri, betul-betul.